السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم افتح علينا حكمتك يا الله بكك على باقيك من حكمهم يا الله Beri bukakanlah bagi hati kami ilmu mu, kefahaman tentang agama ini ya Allah. Wa ansur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah limpahkanlah ke dalam hati kami ya Allah, ke atas diri kami ya Allah rahmatmu ya Allah. Ya arhamar rahimin. Allahumma aina ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah bantulah kami ya Allah dalam mengingatimu ya Allah bantulah kami ya Allah dalam memperindah memperelokkan ibadah kami dan bantulah kami untuk menjadi hamba-Mu yang bersyukur ya Allah Allahumma taqtim alaina bi husnil khatimah ya Allah berikanlah kami kunyakanlah kami kematian yang baik husnul khatimah wala taqtim lana bi suil khatimah dan ya Allah jailah kami daripada fitnah kematian yang buruk ya Allah kematian yang suul khatimah ya Allah Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Fattah, Ya Alim, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah. Kami begitu takut, Ya Allah. Dengan suasana hari ini, Ya Allah. Berlaku di sana sini, Ya Allah. Fitnah bermahara jelela. Berlaku di sana sini, kemungkaran bermahara jelela, Ya Allah. Maksiat dibanggakan, Ya Allah. Perbuatan yang haram ditunjuk-tunjuk, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Kami takut akan suasana ini, Ya Allah. Kami sangat takut terhadap anak-anak zuriat keturunan kami ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim dunia hari ini tiada sempadan ya Allah. Singgahkan semua manusia tanpa rasa segan silu, malu, tidak rasa berdosa dan bersalah ya Allah untuk melakukan kemungkaran secara terang-terangan ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Kami takut ya Allah fitnah ini kami tidak kuat untuk hadapi. Zuriat keturunan kami tak kuat ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, Allahumma inna Allahumma inna na'udzubika minal kufri wal faqr wa na'udzubika min azabil qabr wa na'udzubika min azabin nar wa na'udzubika min azabil mahsyar. Ya Allah kami mohon perlindungan daripadamu ya Allah, daripada kekufuran ya Allah, daripada kesyirikan ya Allah. Kesyirikan yang jelas ataupun tersembunyi ya Allah. Kami mohon daripadamu ya Allah melakukan perbuatan-perbuatan yang engkau murka ya Allah. Yang boleh mendatangkan kemarahan-Mu, Ya Allah. Yang boleh mendatangkan kebencian-Mu, Ya Allah. Ya Allah, kami mohon gelai padamu, Ya Allah. Lindungilah kami, zudat ketua kami, sahabat-sahabat kami, Ya Allah. Daripada terpedaya dengan tipu daya syaitan, Ya Allah. Tipu daya iblis, Ya Allah. Yang telah memperindahkan perbuatan buruk menjadi indah, menjadi baik, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Hari ini manusia mula hilang pertimbangan, Ya Allah. Atas nama gurawan. Atas nama hiburan Atas nama melawak Ya Allah Atas nama berniaga menjual dan sebagainya Ya Allah Atas nama iklan Atas nama mencari rizki Ya Allah Manusia mula hilang pertimbangan antara yang haram dan halal Ya Allah Manusia mula hilang pertimbangan Ya Allah Di antara yang kau larang dan kau perintahkan Ya Allah Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Kami sedang berada di zamannya zamannya yang Rasulullah sebut tentang tanda-tanda kiamat dan tanda-tanda akhir zaman ya Allah. Segala peringatan-peringatan Rasulullah dalam hadisnya kami lihat satu persatu ya Allah pada zaman ini. Engkau memilih kami untuk berada di zaman ini ya Allah. Zaman fitnah, zaman kemungkaran, segala kemungkaran umat terdahulu dilakukan oleh zaman ini ya Allah. Segala amaran-amaran, peringatan-peringatan daripada Rasulullah berlaku satu persatu di hadapan mata kami, Ya Allah. Namun kami begitu lemah sebagaimana hadis Nabi apabila Nabi menceritakan tentang satu persatu kemungkaran lalu ditanya oleh para sahabat, Ya Allah, adakah ke saat itu tidak ada orang yang baik yang mencegah kemungkaran? Rasulullah kata tidak ada ramai orang yang baik. Tetapi orang yang baik begitu lemah. Orang yang baik tidak disegani dan tidak dihormati lagi. Orang-orang yang mencegah kemungkaran, dihina, dikecam, diugut dan sebagainya, Ya Allah. Dan kami menempuh dan kami melalui zaman ini, Ya Allah. Kami tidak kuat la hawla wa la quwata illa billah. Tidak ada kekuatan dan tidak ada daya dan upaya. Melainkan pertolonganmu, Ya Allah. Kekuatan daripadamu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Allahumma ja'alna minal mukhlisina lahuddin. Ya Allah, jadikanlah kami orang yang ikhlas dalam agama ini, Ya Allah orang yang ikhlas dalam menyampaikan kebaikan dan mencegah kemungkaran Ya Allah jadikanlah kami orang yang ikhlas melakukannya kerana untuk mencari radamu Ya Allah kerana kami takutkan nerakamu Ya Allah sekiranya kami tidak menjalankan amanah dan tugas ini Ya Allah maka kami para pendakwah kami ilmuwan Ya Allah kami orang yang diberikan kedudukan pengaruh diberikan kemasyhuran ini Ya Allah tidak menggunakan tidak menggunakan amanah dan pemberianmu ini untuk jalan kebenaran ya Allah untuk jalan mencegah kemungkaran ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim kuatkanlah orang-orang yang salah, ya Allah kuatkanlah orang-orang yang beriman ya Allah kuatkanlah para pendakwah ya Allah kuatkanlah ibu ayah ya Allah kuatkanlah kami semua ya Allah sebagai muslimin musiman. kami bersatu teguh dan kuat ya Allah berada di, balas, di barisan yang mencegah kemungkaran di barisan yang memberikan kebaikan yang mengajarkan kebaikan kepada manusia, Ya Allah. Ya Allah, berilah kami kuat untuk memperjuangkan syurga untuk semua orang, Ya Allah. Untuk memperjuangkan benteng daripada api neraka, Ya Allah. Ya Allah, jailah kami daripada sifat pentingkan diri. Hanya fikirkan tentang diri, keluarga, anak-anak sahaja, Ya Allah. Sedangkan Rasulullah memikirkan tentang umatnya. Rasulullah memikirkan tentang seluruh manusia. Rasulullah menginginkan seluruh umatnya ke syurga, Ya Allah. Namun kami umat akhir zaman mula takut, ya Allah. Mula takut untuk menyebar dan menyambung perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana fitnahnya begitu hebat, ya Allah. Fitnahnya begitu berat, ya Allah. Kadang-kadang suara kebenaran dihenyak, ya Allah. Suara kebenaran di di ditindas, ya Allah. Kalah dengan kecaman-kecaman, ya Allah. Kalah dengan ugutan, ya Allah. Kalah dengan maki hamun suara yang kuas, keras dan kuat ya Allah Ya Allah ya Rahman ya Rahim Berilah kami pertolonganmu ya Allah Bantulah kami menjadi hambamu yang ikhlas yang kuat ya Allah Hambamu yang berada di jalan-jalan kebenaran ya Allah Berikanlah kami ya Allah Kekuatan bahawasanya Apa yang dilalui ini adalah sunnah-sunnah para pejuang ya Allah Ya Allah ya Rahman ya Rahim Kami juga banyak dosa kami tahu, Ya Allah, kami begitu banyak dosa. Kami begitu banyak maksiat, Ya Allah. Namun kerana kami lebih takutkan neraka-Mu, Ya Allah. Karena itu, Ya Allah, kami berjuang di jalan ini, Ya Allah. Agar sama-sama boleh selamatkan diri daripada api neraka, Ya Allah. Memang, Ya Allah, kami tidak jamin syurga untuk kami. Bahkan kami tidak jamin kami selamat daripada api neraka-Mu, Ya Allah. Namun terimalah amal soleh, Ya Allah. Kami berusaha mencegah kemungkaran dengan kuasa yang ada. Dengan kata-kata Ya Allah Dengan tulisan Ya Allah Dan juga jika kami tidak mampu dengan hati Iaitu melalui doa Ya Allah Namun itulah kedudukan selemah-lemah iman Dan kami takut dengan lemah iman itu Kami tidak mampu jadi benteng daripada nerakamu Ya Allah Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Lindungilah kami Zuriat keturunan kami Ya Allah Ahli keluarga kami, pasangan, adik-beradik, sahabat-sahabat kami, Ya Allah dengan fitnah-fitnah dunia yang begitu dahsyat ini, Ya Allah. Hari ini manusia mencari hiburan untuk hilangkan tekanan. Sedangkan, Ya Allah, Al-Quranmu itulah hiburan. Zikirmu itulah hiburan, Ya Allah. Manusia mencari hiburan daripada untuk hilangkan resah dunia dengan dunia, Ya Allah. Maka ramai manusia semakin resah, Ya Allah. Akhirnya mereka tidak sedar mereka berhibur dengan secara yang haram, Ya Allah. Mereka berhibur dengan secara yang kau murka, Ya Allah. Kami bimbang, kami takut, kami kasihan, Ya Allah. Kami juga, Ya Allah, selalu lalai, Ya Allah. Namun kami tidak, kami tidak mahu, Ya Allah, kelalaian ini terus membelenggu diri kami dan juga masyarakat dan juga ummah, Ya Allah. Ya Allah, Ya Nur, Ya Hadi, hak, Ya Hakimah memberi cahaya hidayah kebenaran. Bila kami cahaya hidayah kebenaran, Ya Allah, Ya Qawi, Ya Aziz, Ya Matin, Ya Maha Kuat, Ya Maha Teguh, Ya Maha Perkasa, Ya Allah. Berikanlah kami kekuatan, Ya Allah, untuk melaksanakan amanah ini, Ya Allah. Ya Allah, Ya Mukmin, Ya Allah, Ya Maha memberi keamanan, Ya Allah. Amankanlah hati kami, Ya Allah. Amankanlah, tenangkanlah hati kami denganmu, Ya Allah. Dengan zikrullah, Ya Allah. Bukan kami mencari-cari sesuatu yang lain untuk menjadi keamanan dan ketenangan hati ini, Ya Allah sebagaimana firmanmu ala bi zikrillah tatma'inul qulub hanya hanya dengan berzikir mengingatimu jiwa kami akan tenang ya Allah berilah kami yakin dengan kalimah ini ya Allah dan kami beramal dengannya ya Allah Ya Allah, Ya Wahab, Ya Allah yang maha memberi, Ya Allah, Ya Hafiz, Ya maha memelihara, Ya Allah, Ya Muhaimin, Ya maha mengawasi, Ya Allah, Ya Allah, Ya Wali, Ya Wakil, Ya Allah, Ya maha melindung, Ya Allah. Kami mohon, Ya Allah, awasi, jaga dan lindungilah kami, Ya Allah. Agar kami tidak terjatuh di dalam lubang lubang, -lubang uh, jejak langkah Yahudi, Nasrani, Majusi dan sebagainya ya Allah. Bantulah kami ya Allah, pelihara kami suatu kanan kami daripada maksiat sembunyi, maksiat terangan, maksiat zahir, maksiat batin ya Allah, kami takut ya Allah. Inilah zamannya yang disebut oleh nabi kami ya Allah. Berikanlah kami ya Allah mengikuti jalan-jalan kebenaran, orang-orang yang membawa panji kebenaran ya Allah. Temukalah kami dengan guru-guru yang benar ya Allah, jadikanlah kami anak murid yang berakhlak mulia yang tidak memperendah mempelekehkan ulama ya Allah, guru-guru kami. Jadikanlah kami anak murid yang berakhlak mulia tidak membanding-bandingkan guru-guru antara guru ya Allah. Sungguh ya Allah fitnah datang dalam berbagai bentuk ya Allah. Di atas jalan kemukaran, di atas jalan kebaikan juga fitnah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Muqalib Al-Qulub, Sabit Qulubana Ala Dinika Wa Ala Tu'atik. Ya Allah yang maha membolak balikan hati Ya Allah tetapkan hati kami di dalam ketaatan kepadamu Ya Allah Ya Allah kami sedih dan kami takut Ya Allah Para alim ulama di zaman ini saling bergaduh Ya Allah Saling menjatuh, saling menghina Ya Allah Kami melihat pergaduhan di kalangan alim ulama Ya Allah Di kalangan pakar-pakar Ya Allah Di kalangan dalam apa jua Ya Allah Umat Islam di Malaysia khususnya Ya Allah Sentiasa ada sesuatu untuk di, digaduhkan untuk dipecahkan ya Allah umat Islam berpecah ya Allah walaupun ya Allah dikatakan Yahudi Nasrani ataupun orang kafir itu yang melemahkan hakikatnya umat Islam telah melemahkan sesama umat Islam ya Allah kami berpecah atas banyak faktor ya Allah atas sebab politik atas sebab perniagaan atas sebab tidak sefahaman dari sudut ideologi ya Allah dari sudut atas sebab atas sebab ansab ya Allah atas sebab ta'ansub ya Allah terlalu banyak perpecahan ya Allah bantulah kami ya Allah untuk kekal berada di jalan-jalan kebenaran ya Allah berada di belakang orang membawa banji-banji ke kebenaran ya Allah akhirnya ya Allah kami mohon kepadamu Allah matik timi علينا khatimah mati kalah kami dalam husnul khatimah ya Allah Bantu kami untuk kami sibuk dengan membaca Al-Quran Untuk membuat kerja amal soleh Ya Allah Bantu kami Ya Allah untuk sibuk dengan menghafal Al-Quran, membaca hadis Bantu kami Ya Allah untuk menyibukkan diri kami dengan bekal-bekal akhirat Ya Allah Dunia ini terlalu penat Ya Allah Terlalu terlalu resah Ya Allah Bantu kami Ya Allah Agar kami tidak terleka Ya Allah Dan apabila kami tersilap Ya Allah Kau betulkan kami walaupun sakit Sikanya kami lupa, Ya Allah, ingatkan kami walaupun parit, Ya Allah. Bahkan sekiranya ujianlah yang membetulkan kami semula, kami redha, Ya Allah. Sikanya ujian itu membuatkan kami kembali kepadamu. Namun, Ya Allah, sikanya ni'mat yang kau berikan kepada kami itu, Ya Allah. Membuatkan kami jauh dan kami lalai dan menjauh daripada syurgamu, Ya Allah. Ambillah ni'mat itu daripada kami, Ya Allah. Sikirnya ni'mat itu menjauhkan kami daripada syurga-Mu, Ya Allah, dan mendekatkan kami ke neraka-Mu, Ya Allah. ambillah Ya Allah, ni'mat itu, Ya Allah. Namun sikirnya ujian itu mendekatkan kami ke syurga-Mu dan radha-Mu, Ya Allah, kami radha, Ya Allah. Namun, Ya Allah, kami memerlukan mengharapkan pertolonganmu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Fattah, Ya Alim, Ya Kudus, Ya Jalil, Ya Maha Suci, Ya Allah, sucikanlah hati kami, Ya Allah. Daripada mencintai sesuatu yang engkau merekai, Ya Allah. Jualah hati kami, Ya Allah, daripada kekotoran, Ya Allah. Sucikanlah hati kami daripada karat-karat dosa, Ya Allah. ربنا ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب المحشر وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين امين رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Auzubillah minasyaitanirajim, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian, seperti mana tajuk kita pada pagi yang barakah ini, uh, melalui live yang tidak dirancang ini, sahabat-sahabat sekalian, sebenarnya perasaan ini dah membuat sekian lama disimpan dan sebagainya. Dan insya Allah pada pagi ini saya ingin menyentuh beberapa perkara dan ingin menyampaikan daripada hati yang tulus mudah-mudahan Allah terima sebagai satu amalan yang ikhlas kerana mencari redhanya. Saya juga takut dan sangat bimbang tentang hati saya sendiri ketika saya ingin memperkatakan ini. Saya juga bimbang tentang amal saya sendiri. Saya juga bimbang tentang masa depan saya di dunia dan juga di akhirat. Terutamanya di akhirat tuan-puan sekalian. Maka kerana itu insya-Allah mudah-mudahan kata-kata perkongsian yang bakal saya sebut sebentar nanti ini memberikan sedikit ke perubahan ataupun memberikan sedikit peringatan untuk kita semua menempuh ujian-ujian dan cabaran-cabaran yang mendatang ini. Masya-Allah sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian. Jika kalian masih ingat jika kalian masih ingat tanggal 31 hari bulan 1 2021. Tanggal 31 hari bulan 1 2021 pada jam 12.31. Saya telah memuat naik satu tulisan yang bertajuk buat adinda artis yang saya hormati dan saya kasihi. Kemudian uh, susulan daripada itu ramai yang memberi respon, ramai yang viralkan, ramai yang kongsikan. Termasuklah di kalangan para artis sendiri, ada yang memberi sokongan dan ada yang sebaliknya. Begitu juga di kalangan uh, ahli agama, pendakwah dan sebagainya. Ada yang menyokong dan ada juga yang sebaliknya. Subhanallah. Saya boleh melihat daripada pelbagai sudut, apabila kali pertama saya memuat naik, satu posting mencegah kemungkaran secara terbuka seperti itu. Subhanallah. Dalam waktu yang sama, saya melihat beberapa media-media uh, yang utama juga, turut berkongsi antaranya oh media hiburan, oh bulan, esok gempa, oh bawang roti kaya, Mstar, esok awani, berita harian, kosmo hiburan, ho FM, duria merah, Dramatu, maskon channel, nona TV, gusnu TV, dunia online, the shila story dan lain-lain. Sahabat-sahabat yang dimati Allah sekalian, saya melihat masa itu ketika itu saya tengok okey banyak juga page-page yang mempunyai follower juta follower ratus ribu, yang mempunyai pengaruh dan ramai yang mengikuti yang turut sama berkongsi tentang uh, teguran yang secara terbuka yang saya buat tempoh hari. Namun dalam waktu yang sama, page yang sama juga menjadi ejen kepada berkongsi perkara-perkara mungkar. Jadi dari satu sudut kadang-kadang saya melihat page-page seumpama -page ini sangat bagus tetapi apabila anda hanya mencari sesuatu berita untuk diwairakan tanpa ada prinsip, apa saja berita sama ada berita baik ataupun berita buruk. Kan sama ada perkara itu akan mendatangkan kebaikan ataupun keburukan, anda kongsi semua atas nama untuk viral, atas nama untuk follower dan perkongsian yang tinggi, maka saya rasa itu satu sikap yang sangat tidak patut dimiliki oleh umat Islam yang bertanggungjawab di atas setiap posting yang telah dituliskan. Subhanallah. Walau bagaimanapun, saya sangat berterima kasih kepada semua netizen. Kesan daripada itu, saya menghadapi beberapa cabaran. Dan ia tidak melemahkan semangat saya. Tidak melemahkan. Dari sudut ugutan, kecaman, ancaman dan sebagainya. Saya terima daripada pelbagai sudut. Saya menguatkan benteng pertahanan daripada beberapa perkara. Kan? dengan menguatkan tim-tim uh, dakwah, tim-tim nahi dan sebagainya. Wallahu a'lam. Dan sekali saya telah bermula dengan kaedah begitu, insya-Allah kita akan teruskan. Allahu akbar. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, sebenarnya kemungkaran yang saya mention tentang seorang artis itu bukan ditujukan kepada artis tersebut semata-mata. Bukan ditujukan kepada artis tersebut semata-mata. Tetapi niat yang sebenar adalah untuk ditujukan kepada seramai mungkin dan semua yang terlibat sama melakukan kemukaran yang sama. Masya-Allah Allahu Akbar. Cuba kita perhatikan tuan-puan sekalian. Apa yang sedang berlaku di sekeliling kita? Apa yang sedang berlaku di hadapan mata kita? Apa yang sedang berlaku yang dihidangkan untuk umat Islam hari ini? dan yang menghidangkannya bukan orang lain di kalangan umat Islam sendiri. Yang merosakkan kita hari ini bukan orang kafir, bukan orang musyrik, bukan Yahudi, bukan Nasrani. Tetapi yang merosakkan umat Islam sendiri adalah umat Islam yang telah membuatkan suasana kehidupan kita khususnya di negara yang kita cintai walaupun negara kita adalah Islam sebagai agama rasmi daripada pemimpin atasan, pemimpin bawah dan sampai semuanya. Kita boleh lihat bagaimana peranan masing-masing apabila berlakunya kemungkaran secara terbuka. Subhanallah. Di antara pihak yang terlibat sama dalam melakukan kemungkaran secara terbuka. Bukan saya kata saya tidak melakukan kemungkaran. Saya juga ada maksiat yang saya lakukan berjuang untuk memohon keampunan daripada Allah. Saya juga melakukan dosa-dosa. Saya bukan orang yang tidak berdosa tetapi tidak ada manusia yang suci dan bersih daripada dosa melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada itu semua manusia berdosa. Dan bukan alasan kerana kita ini juga manusia berdosa tidak boleh menegur dosa orang lain. Bukan alasan saya tidak melakukan kemungkaran barulah saya boleh cegah kemungkaran tidak. Tetapi ini tanggungjawab yang saya akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala kelak. Saya ditemplak dengan perkataan Ustazah jangan jaga tipik kain orang, jaga tipik kain sendiri je. Saya jawab, saya takkan jaga tepi kain saudara Islam saya sekiranya kainnya tidak terbuka. Sekiranya kainnya tidak tersilap. Tetapi bila kainnya telah pun terselak dan terbuka, maka subhanallah saya wajib untuk menegurnya. Kerana di sana ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ra'a munkara, man ra'a minkum munkara. Barang siapa yang melihat kemungkaran, falyughayyirhu bi yadihi. Maka kamu kena cegah, kamu kena halang dengan kuasa yang kamu ada dengan tangan. Namun saya bukan orang yang berkuasa, yang boleh ambil tindakan kepada pelaku mungkar, orang yang berkuasa kerajaan. Kerajaan turunkan kuasa kepada jabatan-jabatan agama, majlis agama, jabatan mufti, jakim, yadim dan sebagainya. Ada banyak pihak berkuasa. Dan saya yakin pihak berkuasa juga menjalankan tugas-tugas mereka. Namun, saya pergi kepada kumpulan yang kedua. Fa'ilam yastati. Kalau kamu tidak ada kuasa, Fabilisani, maka dengan lidah kamu. Sama ada kata-kata kamu ataupun dengan tulisan kamu. Fa'ilam yastati. Dan sekiranya kamu tidak mampu juga melalui kata-kata dan tulisan kamu untuk mencegah kemungkaran yang berada di hadapan mata. Maka Nabi sebut, Fabiqalbih, maka tegur dan cegahlah dengan hati kamu. Iaitu dengan rasa benci terhadap kemungkaran. Kemudian dengan doa yang kuat terhadap supaya kemungkaran itu akan dipadam supaya kebenaran akan diperkuatkan dan sebagainya. Dan Nabi sebut wadzalika adhaful iman itulah selemah-lemah iman. Iman yang paling lemah apabila kita tidak mampu untuk menegur dengan perkataan, dengan kuasa. Dan inilah yang berlaku pada hari ini. Umat Islam semakin lemah dalam mencegah kemungkaran. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas kamu adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan di kalangan manusia. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu mesti kamu diperintahkan untuk menyuruh kebaikan dan mencegah kemungkaran. Tetapi hari ini kebaikan memang banyak tuan-tuan sekalian, tetapi untuk mencegah kemungkaran sangatlah sedikit dan tidak ramai yang ingin melakukannya. Masya-Allah, Allahu Akbar. Sahabat-sahabat yang dimati Allah sekalian, teguran pada 31 hari bulan 1, 2021 jam 20.31 pagi tersebut yang saya telah muat naik melalui posting page Ustazah Asma Harun, ia sebenarnya bukan ditujukan kepada individu saja, Ia ditujukan menyeluruh kepada semua yang terlibat. Antaranya, golongan-golongan penyanyi, golongan-golongan penyanyi terutamanya wanita ataupun penyanyi lelaki. Kita lihat Hari ini beberapa kumpulan penyanyi Kalau saya boleh sebutkan Ramai yang tag saya Antaranya adalah ada kumpulan baru penyanyi muda Yang namanya Dola Lagi Ada banyak lagi lah Dola tu lebih kepada Disebutkan oleh netizen Ramai yang tag saya Ia lebih kepada K-pop Dengan pakaian Memakai memperlihatkan bahagian perut pakai seluar yang pendek dan mereka ada di kalangan yang muslim. Begitu juga ada beberapa kumpulan penyanyi-penyanyi yang lain lagi. Yang berpakaian ketat, yang berpakaian singkat, yang berpakaian sendat, yang melagukan lagu-lagu, yang mempunyai seni kasta, yang memuja-muja manusia, yang memuja-muja cinta yang luar biasa sampai sampai remaja jadi mabuk dengan cinta. Sampai remaja merasakan bahawa cinta adalah segala-galanya. Kerana lagu-lagu yang memabukkan remaja yang cinta terlarang sanggup menjadi hamba kepada cinta. Akhirnya mereka sanggup melukakan orang yang mencintai mereka iaitu ibu ayah mereka. Seni kata yang bertentangan dengan syariat. Persembahan yang bertentangan dengan syariat. Perkara-perkara seperti ini terlalu terbuka tuan-puan sekalian. Sehingga kan mereka begitu selesa melakukan kemungkaran. Mereka begitu selesa melakukan apa sahaja kerana suara mencegah kemukaran ini tidak kuat. Kita kuat apabila berlaku satu isu. Saya mohon maaf saya nak sebut. Ramai yang mengatakan, ramai yang berjuang ni untuk menentang vaksin. Saya bukanlah kata saya ini di mana-mana pihak tapi berjuang untuk menentang vaksin. Dikatakan vaksin itu anti adalah satu konspirasi Yahudi, Israel dan sebagainya. Yang mana di sana telah dibincangkan oleh ulama tentang keharusan dan sebagainya kan tentang begitu begini ibu kan saya nak sentuh bab vaksin ni cuma saya nak sebut perkara itu masih lagi khilaf begitu juga khilaf-khilaf perkara lain kita begitu bersemangat bercakap berjuang dan sebagainya tentang kemungkaran ini tak ada khilaf itu jelas haram tentang kemungkaran-kemungkaran yang telah dilakukan oleh para-para para penghibur di tanah air itu tak ada khilaf itu jelas haram tetapi mana suara-suara kuat para pendakwah, para pejuang-pejuang agama Allah, para-para para agamawan sekalian untuk benar-benar untuk mencegah dan menegur masyarakat supaya akhirnya golongan-golongan yang melakukan kemungkaran secara terbuka ini takut untuk memperlihatkan kemungkaran sehingga mereka, mereka rasa mereka rasa tidak selesa mereka mula rasa berfikir-fikir untuk melakukan sesuatu bimbang akan ditegur suara kemungkaran suara mencegah kemungkaran perlu diperkuatkan masya-Allah jika kita lihat pada hari ini para pelakon sama ada drama ataupun filem sekarang ini saya nak sebut pasal drama Bukan kata saya ni tak tengok drama ataupun saya ni suka kecam artis dan sebagainya ataupun sekalian. Tapi saya terpaksa menegur apabila drama yang dibuat tidak berkualiti. Saya tidak nafikan di sana ada banyak drama-drama yang baik yang berkualiti. Tetapi mungkin peratusannya 20%, 10%. Yang lebih adalah drama yang disajikan oleh pelakon Muslim kita. Oleh wanita Muslim kita, oleh lelaki Muslim. Edigen-edigen yang tidak wajar yang bertentangan jelas haram. Contoh edikin suami isteri yang dilakukan oleh bukan suami isteri. Bahkan kalau suami isteri dilakukan pun tidak boleh di, di, dipertontonkan di kalayak ramai. Edikin-edikin suami isteri yang ada peluk, yang ada cium, yang ada bermesra dan sebagainya. Walaupun disebut itu lakonan saja bukan betul-betul. Tetapi ia tetap sesuatu yang keji, sesuatu yang bertentangan dengan agama Allah. Bertentangan yang Allah murka subhanallah. Sama juga dengan watak-watak intergenis contohnya. Kan? Watak penggoda dengan dengan berpakaian seksi menggoda itu dilakukan oleh wanita muslim kita. Masya Allah, Allahu Akbar. Ia satu suasana yang sangat menakutkan sehingga hari ini bila anak muda melihat drama-drama seperti ini di televisyen. Apa yang berlaku tuan-puan sekalian? Apa yang berlaku? Maksiat dilihat biasa. Pergaulan bebas dilihat biasa oleh mata anak-anak kita. Kan? gurau senda lelaki perempuan dilihat biasa. Pergaulan bebas dilihat biasa. Akhirnya perkara biasa itu masuk ke dalam minda anak-anak kita melalui televisyen, melalui hiburan, akhirnya mereka mula melakukan perbuatan tersebut dalam realiti kehidupan kerana dah ditanam itu biasa, itu biasa, itu biasa. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, apa yang kita lakukan saat hidup di dunia ini, ia akan dibawa tanpa meninggalkan sesuatu pun, sesuatu pun semuanya dibawa untuk diperlihatkan, untuk dihitung, untuk dihisap di akhirat kelak. Subhanallah. Saya nak bacakan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan apabila kita melakukan sesuatu kebaikan ataupun kemungkaran kita akan mendapat Tolong ya, Ustazah tak sempat bila banyak ni bila saya sebut tolong cari. Siapa yang buat kebaikan akan dituruti dapat pahala siapa yang buat kemungkaran tu. Sebelum saya bacakan hadis tersebut, saya nak sebut juga beberapa perkara. Tadi kita dah sebut tentang penyanyi muda, penyanyi tua ataupun penyanyi. Dan kita memang, kita mendoakan tuan-puan sekalian. Kita doa supaya diberikan hidayah, diberikan kesedaran, diberikan perubahan dan sebagainya. Yang seterusnya saya nak sentuh, yang pertama penyanyi, yang kedua pelakon, yang ketiga pelawak. Atas nama pelawak, tuan-puan sekalian, pelawak. Pelawak yang menggunakan unsur lucah dan bermining buat lawak dengan memakai pakaian yang tidak patut syariat. Yang perempuan pakai yang lelaki, yang lelaki berpakaian wanita. Para pelawak yang menggunakan lawak sebagai body shaming. Mungkin ada kata Usazah, Usazah jangan tabur pasir atau periuk nasi orang lain. Usazah, apa Usazah sebut ni, diorang cari rezeki. Subhanallah, tuan puasa kalian. Orang yang mencari rezeki yang halal, Nabi sebut di dalam satu hadis, barang siapa yang mencari rezeki yang halal yang barakah untuk menafkahi dirinya supaya tidak meminta-minta, untuk menafkahi keluarganya dan untuk memberi sedekah kepada orang yang memerlukan, dia akan dibangkitkan di mahsyar kelak dengan wajah yang bercahaya seperti bulan purnama. Tetapi apa-apa mencari rezeki di atas jalan yang haram, maka ia diharamkan. Dan ia juga adalah sesuatu yang dimukai oleh Allah hilang keberkatan. Saya bukan bagi tahu bahawa senyap program kan cerita apa ni raja lewat raja lewat mega apa-apa program yang di atas nama lawak jenaka untuk orang buat ketawa ini terus haram tidak anda boleh buat program-program seumpama itu tapi tolong jangan sampai melampaui batasan membuat sesuatu perkara yang haram atas nama lawak lalu dihalalkan nauzubillahi minzalik saya ingin membacakan beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang bak lawak-lawak ni dan hari ini saya nak sebut sebab pagi tadi saya dah naikkan satu posting. Satu posting berkena tajuknya adalah riak apa hari ini. Saya sebut cara terbuka tuan-puan sekalian. Saya bersedia untuk menghadapi uh, tindak balas ataupun kecaman ataupun ugutan atau ancaman apa kesan yang saya lakukan pada saat ini. Saya bersedia insyaAllah. Subhanallah beberapa hari ini kita digemburkan dengan satu page yang bernama Ria Apa Hari Ini. Baiklah. Peringkat awal saya juga perhatikan sebab ramai yang tag. Kalau siapa yang nak tuduh Uzazah pun tengok juga. Uzazah pun terlibat sama. Ya Uzazah ni teruk lah semua benda dia tengok. Saya di tag, saya ditanya, saya di diminta mengulah dan sebagainya sebab itu akhirnya saya tengok. Bila saya tengok grup Ria Apa Hari Ini. Mereka beri jawapan ala gua-gua je, bergua senda bukan apa pun. Ala lah. jangan jadi pembaris sangat. Dan apabila posting saya pada pagi ini di print screen dan di share dalam grup tersebut, saya tengok apa respon mereka. Ya, mereka kutuk saya berjemaah. Mereka hina saya. Dikatakan hati hitam, dengki busung hati. Tidak ada apa ni uh, ustazah uh, saya ni tak uh, tak ada orang yang deki-dengki -dengki tu, orang yang tak ada harta nak ditunjuk-tunjuk dan sebagainya. Okey. Saya lihat bagaimana kecaman, hinaan, pelian, kutuk maki yang berlaku dalam grup tersebut. Tak apa. Dan ada mereka jawab, sama lah macam grup. Apa masa tak jadi hari ni? Dulu negatif, nah lama sekarang dah positif. Sekarang saya juga masuk dalam grup. Saya pun tengok. Saya pun ahli grup dan saya tengok. Grup apa masa tak jadi hari ni? Dulu betul dia negatif. Tetapi apabila admin bertanggungjawab di atas setiap posting. Admin kawal, admin tegur, Akhirnya grup apa tak jadi masak hari ini menjadi satu grup yang sangat harmoni, yang baik. Subhanallah. Tetapi tajuk grup tersebut apa masak tak jadi hari ini bukan melibatkan agama. Bukan melibatkan sesuatu yang keji di dalam agama. Yang masalah grup yang dibina atas nama Ria apa tak Ria apa hari ini perkataan Ria itu dihalalkan atas nama hiburan dan gurau senda ini bertentangan dengan agama kita. Saya cakap bukan bertentangan dengan peribadi saya. Bahkan saya boleh saja buat sikap apa. Ini tak ada kaitan dengan saya. Hmm, tak payahlah. Tak apa. Saya fikir diri saya. Fikir amalan saya. Fikir ibadah saya. Fikir kerja saya. Fikir bisnes saya. Saya boleh buat kehidupan seperti itu. Tak ambil tahu apa yang berlaku. Itu tak ada kaitan dengan saya. Saya tak buka ahli grup tu. Anak saya tak masuk. It's okay. Yang penting ni. Tidak. Saya tidak boleh bertindak seperti itu. Sebab saya akan ditanya oleh Allah subhanahuwataala Telah sampai kepadamu satu kemungkaran. Apa yang kamu lakukan, wahai Asma? Sedangkan kamu diberikan pengaruh, kamu diberikan ilmu, kamu diberikan kemampuan untuk menegur dan sebagainya. Siapa yang nak bantu pertahankan saya di hadapan Allah kelak bila saya ditanya soalan begini? Adakah ketika itu saya nak menjawab di hadapan Allah? Saya memang boleh memberi alasan yang Allah aku tidak kuat. Allah tahu sebenarnya saya mampu tetapi mungkin kerana saya nak jaga diri saya. Mungkin okay, sebab saya tak nak dibenci. Saya nak uh, dakwah saya adalah manis-manis. Memang kalau boleh saya nak semua dakwah saya juga manis sebab yang manis itu memang disukai orang. Yang manis itu semut pun suka. Tapi apabila saya mula menggunakan ketegasan, mencegah kemungkaran dan sebagainya, saya tahu saya akan kehilangan orang-orang tertentu di medan di medan ilmu, di medan dakwah dan sebagainya. Namun inilah waktunya kita tidak boleh lagi menggunakan pendekatan yang manis saja. Kerana kita tahu hakikatnya yang pahit itu ubat. Yang pahit itu ubat, yang pahit itu penawar tuan-puan sekalian. Kalaulah kita terlebih mengambil yang manis saja, lalu kita meninggalkan yang pahit, akhirnya kita ditimpa pelbagai penyakit. Kalau makan yang manis pelbagai penyakit yang memudaratkan. Kalau kita nak mendengar yang manis-manis saja, tetapi yang pahit kita tidak mahu mendengar soalnya kita menolak ubat dalam kehidupan kita Allahu akbar mencegah kemungkaran berkata sesuatu yang tidak kita suka yang kita sendiri tidak mahu dengar ia ibarat seperti ubat yang pahit tetapi dia menyembuhkan kita tuan puan sekalian Saya nak sebut sikit tentang uh, apa ni kumpulan ataupun group yang baru dibina Ria apa hari ini perkataan riak disebut di dalam al-Quran dengan gambaran yang keji dengan gambaran yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Antaranya adalah mana pasal riak? Subhanallah. Kena bantu usaha saya dekat atas ni sebenarnya. Allahu akbar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Dalam surah Al-Maun ayat 5 hingga 6. Alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yuraun. Subhanallah, na'uzubillah, min zalik. Boleh tak? Ustazah nak ayat ni penuh. Ini adalah surah Al-Ma'un. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam surah Al-Ma'un ayat 5 hingga 6. Tapi ayat ini memang kita baca selalu. Tuan-puan sekalian cuba perhatikan firman Allah. Al-Quran dik. Buka je surah Al-Ma'un. Masya Allah. Bila ambil tengah ni dia jadi tergantung terus. Ambil Al-Quran sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aitallazi yukazibu bid-din, Tahukah engkau orang yang mendustakan agama. Allah berfirman, tahukah kamu orang yang mendustakan agama? Fadzalikal yadu yad'ul yatim, iaitu orang yang menindas berlaku zalim kepada anak-anak yatim. Wala yahuddu 'ala ta'amil miskin, yang tidak menggalakkan untuk orang memberi makan dan orang yang tidak ataupun yang menghalang ataupun yang tidak menggalakkan orang memberi makan kepada orang miskin alladzina hum an salatihim sahun dan mereka itu orang yang lalai dalam menyempurnakan solatnya alladzina hum yuraun dan orang-orang yang riak berbangga dalam ibadah orang yang melakukan perbuatan-perbuatan riak wayamnaunal maun dan orang-orang yang tidak memberi pertolongan kepada orang yang berhak mendapatkannya saya ulang lagi sekali sahabat-sahabat yang dimati Allah sekalian. Firman Allah dalam surah Al-Ma'un Allah menyebutkan Ara'aital ladhi yukadhibu biddin Maukah engkau, adakah engkau tahu, tahukah engkau orang yang mendustakan agama Orang yang akan diazab di pada masyarakat Siapa? Fadhalikal ladhi yadu'ul yatim Iaitu orang yang menindas serta berlaku zalim terhadap anak yatim Wala yahudu ala ta'amil miskin. Orang yang tidak menggalakkan ataupun orang yang menghalang. Mereka yang nak melakukan kebaikan membantu memberi makan kepada fakir miskin. Tapi ada orang yang halang, ada orang yang kecam dan sebagainya. Fawailu lil musallin. Lalu Allah menyebutkan lagi, celakalah. Neraka wailah. Maka cekiraan besarlah bagi orang-orang yang lalai dalam solat. Orang yang solat, subhanallah. Bukan orang yang tak solat. Alladhinahum an solatihim sahun. Iaitu orang yang solat dalam keadaan lalai. Alladhinahum yura'un Iaitu orang-orang yang riak Orang yang melakukan sesuatu perbuatan riak Salat riak, perbuatan yang melakukan sesuatu yang riak Wayamna'un maun dan orang-orang yang tidak memberikan pertolongan kepada orang-orang yang berhak menolongnya Subhanallah, Allahu Akbar Dalam sabda Nabi SAW Nabi menyebutkan Inna akhwafa ma'akhafu alaikum syirkul asghar Nabi menyebutkan perkara yang paling aku takut terjadi pada kalian adalah syirik kecil. Subhanallah. Nabi sebut inna aqwa fa ma akhafu alaikum syirkul asghar. Yang paling aku takut pada kalian terjadi pada kalian ada syirik kecil. Lalu sahabat bertanya, qalu wa ma syurku wa ma syirkul asghar. Ya Rasulullah, apakah syirik yang kecil itu ya Rasulullah? Lalu Rasulullah menjawab, ar-riya, qala ar-riya. Yaqulullahu 'azza wa jalla lahum yawmal qiyamah idha juziya an-nasu bi'amalihim idhhabu ila alladhina kuntum tura'una fid dunya fanzuru fa hal tajiduna 'indahum jazaa Sadaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bila ditanya apakah syirik kecil yang riya itu ya Rasulullah Rasul Rasulullah berkata syirik kecil itu adalah riya Allah subhanahu wa ta'ala berfirman pada hari kiamat kelak Pergilah kepada orang yang kamu hendak tunjukkan amal kamu kepadanya di dunia dahulu dan lihatlah adakah di sisi mereka itu ganjaran disebabkan amal kamu subhanallah. Firman Allah sebut perkataan riak dengan sesuatu yang keji. Hadis Nabi juga perkataan riak dikaitkan dengan sesuatu yang keji. Tapi hari ini umat Islam kita membina suatu grup yang namanya riak apa hari ini. Lalu mereka menghalalkan perkataan riak dan perbuatan riak tersebut. Atas nama hiburan, atas nama untuk hilangkan stres, atas nama gurau senda tuan-tuan puan-puan sekalian. Sedangkan nauzubillahi min zalik, sekiranya gurau senda yang dibuat itu dimurkai oleh Allah. Yang melakukan, yang membina grup tersebut dan kemudian yang menjadi ahli, yang menjadi penyumbang posting dan sebagainya, anda sedang berada di suatu kumpulan yang melakukan keburukan. Allah berfirman di dalam Al-Quran wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa tolong menolong kamu di atas kebaikan dalam ketakwaan dan di atas ketakwaan wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan dan kamu jauhkanlah janganlah kamu tolong menolong di atas perbuatan dosa dan perbuatan yang mungkar wala ta'awanu Allah berpesan jangan-jangan kamu tolong menolong 'alal ismi wal 'udwan dalam perbuatan dosa dan perbuatan maksiat tuan punya diamati Allah sekalian Memang, mungkin anda kata, ala sekadar nak hiburan je, bukan lebih-lebih, jangan jadi pembaris sangat tuan-puan sekalian. Saya setuju kalau anda nak berhibur, tetapi tolong ubah. Jangan gunakan tajuk dan juga ubah nama grup, riak apa hari ini, ubahlah kepada gembira apa hari ini, seronok apa hari ini, kan lawak apa hari ini dan sebagainya terpulang. Ter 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 tetapi jangan menggunakan sesuatu kalimah yang dikeji menjadi menghalalkan akhirnya masih yang sebut. Cuba perhatikan ayat ini sebut don riak hari ni, riak apa hari ni? riaklah cara berhemah, riaklah betul-betul riaklah elok-elok. Walaupun uh, apa ni admin telah berikan di sana uh, suatu apa ni garis panduan untuk riak, untuk riak garis panduannya sekian-sekian. Tidak ada garis panduan ataupun apa-apa yang boleh menghalalkan riak itu walaupun atas nama gurauan tuan-tuan sekalian. Sebab saya melihat di mana ada yang benar-benar melakukan riak. Ada yang benar-benar meremanggakan diri. Ada benar-benar yang menunjukkan bahkan dalam grup tersebut berlaku apa body shaming. Riak benda yang tak sepatutnya. Riak sikit-sikit body shaming. Mendedahkan aurat. Tunjuk kulit putih melepak. ha, aku tak pakai apa-apa pun. Don riak kulit putih semula jadi. Tunjuk urat. Lepas tu riak apa? Riak uh, uh, apa? Mas sampai ke lengan apa dan sebagainya. Menampakkan aurat. Lepas tu riak peluk suami di hadapan orang ramai Riak ada suami Lepas tu riak rumah Lepas tu riak harta sekian-sekian Riak berperingkat Macam-macamlah bentuk riak yang dituliskan Bahkan yang saya sangat sedih Apabila ada yang mempermainkan agama Boleh sebut pasal neraka syurga selamba saja Tanpa rasa takut Tanpa rasa uh, Apa ni Tanpa rasa Bimbang Bila sebut pasal neraka syurga dilawakkan Na'udzubillahimizalim sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian. Apabila sebut perkataan riak dan sebagainya, ia adalah sesuatu peringatan daripada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita menjauhi. Dan kita bimbang bila ada guru-guru seperti ini membuatkan kita riak tanpa rasa bersalah, rasa berdosa. Memang itu pun tagline mereka. Akhirnya aku boleh riak tanpa rasa ta bimbang, tanpa rasa takut, tanpa rasa sekian-sekian dan sebagainya. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, apabila kita melakukan sesuatu perbuatan yang tidak baik kita kena faham hati kita akan memberi rasa resah gelisah jadi bila dah rasa rasa gelisah berada dalam satu grup dan sebagainya kita tinggalkan secepat mungkin kerana hati kita tidak menipu okey saya baca kata-kata Sayyidina Anas bin Malik innakum latamalon amala hiya adaq fi ayunikum minasyari in kunna lanuudaha ala ahdi Nabi sallallahu alaihi wasallam minal mubiqat kamu melakukan suatu perkara yang kamu melihatnya dengan pandangan yang ringan halus akan lebih ringan dari rambut. Sedangkan kami di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada sesuatu yang membinasakan. Tuan puan yang dihormati Allah sekalian, grup tersebut dibentuk pada 2 Februari yang lalu. Baru sangat. Kita masih lagi lebih kurang dalam 2 minggu lebih. Dalam 2 minggu ke 3 minggu, grup tersebut dah ada 120,000 ahli. Pada peringkat awal dia masih lagi gua senda yang biasa. Lama-lama masing-masing buka aib orang lain maki hamun menjadi biasa dalam grup tersebut. Bila dia post ini, bawah tu maki-maki kutuk, maki hamun biasa. Guna perkataan yang hina dan sebagainya. Gurauan menjadi bentuk persaingan, kan? Masing-masing bersaing. Masing-masing uh, membuka aib sendiri. Masing-masing tanpa sedar telah membuka aib pasangan, membuka aib anak, kan? Post pasal gambar anak kurus kering. I, uh, aku riak ni anak aku kurus, riak anak cantik, riak itu aku cantik dan sebagainya. Asalnya kono nak begor senda, buat riak sungguh-sungguh lepas tu dimaki hamun, dikutuk dan sebagainya. Saya sangat menyarankan supaya admin grup tu sebut tolonglah padam. Tolonglah padam. Ingatlah satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Daripada riwayat Bukhari, di riwayat Muslim hadis sahih sahabat-sahabat yang yang dirahmati Allah sekalian. Man sanna fil Islam sunnatan hasanah fa'umila biha ba'dahu kutiba lahu mislu ajri man amila biha wa yang wala min ujurihim Shayun, wa man sanna fil islam sunnata sayyi'atan fa'umila biha ba'dahu kutiba alayhi mislu wizri man amila biha wa la yang qusu min auzarihim Shayun. yang bermaksud barang siapa yang memulakan sesuatu perbuatan dalam Islam sunnah yang baik lalu diamalkan orang selepasnya Dituliskan baginya permulaan pahala orang yang beramal dengannya. Siapa yang buat perkara yang baik lalu dituruti, diikuti, orang buat, orang follow. Maka dia dapat pahala. Contoh kalau kita tengok Nilofa. Subhanallah. Nilofa dia mengubah dirinya menjadi musimah yang baik, musimah yang soleha. Kemudian followernya mula ubah juga pakaian. Pakaian yang baik, dah mula tutup aurat dengan sempurna dan sebagainya. Dah jaga pergaulan sebagainya. Nilofa juga jaga pergaulan. Maka ini lafaz mempunyai banyak pahala kerana ini telah mempengaruhi orang untuk melakukan kebaikan asbab dirinya. Namun cuba lihat sambungan hadis Nabi ini. Dan barang siapa yang memulakan sesuatu, barang siapa yang meluka, memulakan sunnah yang buruk, perbuatan yang buruk. Lalu diamalkan orang selepasnya, dituliskan baginya dosa si siapa pun yang beramal dengannya. Tanpa berkurang dengan satu dosa sesuatu apapun. na'uzubillah mizalik. Sahabat-sahabat dimati Allah sekalian kita buat grup apa-apa tolong bertanggungjawab. Bila kita buat grup sesuatu telah nampak jelas mendatangkan dosa. Telah membuka aib, telah jadi pergaduhan, telah jadi hina menghina maki hamun dalam tu. Dah jelas buruk. Kalaulah satu dua puluh ribu orang yang jadi follower, satu dua puluh orang yang masuk, masing-masing buat sekian. Kamu, kita ni yang telah menganjurkan, yang telah membina di pingkat awal, menanggung dosa seramai mana yang buat dalam tersebut. Memang betul kita tak tanggung dosa orang lain. Tapi apabila kita menganjurkan sesuatu keburukan. Lalu keburukan itu dituruti. Keburukan asbab kitalah kemukaran itu menjadi-jadi. Asbab kitalah keburukan itu semakin meluah dan sebagainya. Maka tanggunglah apa yang akan kita dihisap di akhirat kelak. Sebab cukuplah dosa kita sendiri dah begitu berat. Untuk menanggung perbuatan-perbuatan dosa orang lain asbab kita Na'udzubillah min zalik. Kita tidak tahu seberat apa dan kita sudah tentu tidak akan mampu menanggung beban berat dosa-dosa tersebut. Na'udzubillah min zalik. Bayangkan macam inilah hutang sendiri pun dah banyak. Nak tanggung hutang-hutang orang lain. 120,000 orang. Di pada masyarakat dosa sendiri dah berat Nak tanggung dosa-dosa orang lain lagi Yang mana mereka akan berhujah Aku buat begitu sebab dia Aku buat begitu sebab dia Kita nak berapa orang Berapa ramai orang berhujah di akhirat kelak Disebabkan kita orang itu buat dosa Sama juga yang kita sebutkan pasal arti, arti dan sebagainya tadi Mana senarai tu Bila susah sebut satu perkataan Kamu kena cepat tahu berikan yang pasal usaha sebut yang berkenaan dengan usaha sebut senarai-senarai artis kan pelawak dan sebagainya masya-Allah mana tadi yang lawak-lawak buat hiburan apa semua tu? Di awal lagi lah. Atas lagi. Senarai-senarai tu. Yang meluat kemukaran Masya Allah. Okey. Seterusnya. Kita sebut pelakon sama ada dalam TV, drama. Okey pelawak-pelawak. Saya nak sebutkan juga. Pengacara berita yang tidak berpakaian sopan. Selepasnya next. Yang tidak berpakaian sopan. Ya betul, hari ni Ustazah nak sebut semua Tak ada dah berpingkat peringkat Tolonglah pembaca berita Pembaca berita TV Anda baca berita, bacalah berita dengan berhemah Saya baca, saya tengok pembaca berita di Brunei Sopan, berhemah, tutup aurat dengan baik Saya baca, saya tengok pembaca berita Al Jazeera Ada yang bagus, ada yang tidak Saya baca tengok juga pembaca berita negara-negara Mak Saleh Tak pakai ketat-ketat, gelemat dan sebagainya tetapi pembaca berita di negara Islam uh, Malaysia sebuah negara Islam ni negara uh, agama Islam sebagai uh, agama rasmi ni. Kamu pembaca berita Islam. Subhanallah kamu baca berita nak dengan memakai pakaian yang sangat ketat yang menjolok mata. Siapa baca tengok berita? Orang tua, orang muda, ibu ayah, anak muda dan sebagainya. Sebenarnya apa mesej yang anda nak sampaikan? Berita ataupun anda sebagai pembaca berita? Mohon maaf. sebabnya saya dah lama tengok Mungkin kehendak TV. Mungkin kehendak TV kot. Saya kadang fikir mungkin TV nak kot membaca berita dia pakai macam ni. Bahkan anda kadang, -kadang pakai tudung. Tetapi bila anda memakai pakaian yang sangat ketat, ia sangat menjolok mata dan sebagainya. Jadi atas apa pun profession, tolonglah profesional. Kalau anda betul profesional, anda fokus kepada mesej yang ingin sampaikan. Jangan menyebabkan penampilan anda membuatkan ada berlakunya Ad, ada berlakunya uh, gangguan subhanallah dan saya percaya pembaca pembaca berita yang profesional anda tidak akan menggunakan ataupun mencari jalan-jalan yang lain untuk anda diberikan perhatian pengaruh dan sebagainya tetapi kalau anda membaca berita dengan betul dengan profesional subhanallah sudah tentu anda akan diberikan perhatian dengan sewajarnya sewajarnya maksudnya dengan cara yang benar Nauzubillahi min zalik. Okey, seterusnya model-model pakaian. Tuan-puan sekalian, saya tahu hari ini ramai yang nak mencari rezeki. Dan kita lihat perniagaan semakin uh, semakin uh, banyak kan di media sosial. Model-model pakaian, sama ada pakaian untuk pakaian musimah, pa tudung, telekong dan sebagainya. Tetapi yang kita sangat bimbang adalah budaya moden ni, dibuat dengan cara yang menarik perhatian cara yang salah. Elok dah model telekong. Elok dah model tudung. Tetapi dengan lenggok, dengan pergerakan dan sebagainya. Dengan telekong itu melekat, menampakkan bentuk badan. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Tujuan Allah menjadikan, memberikan kita pakai tudung, pakai baju tutup aurat adalah untuk menutup. Menutup keindahan dan menutup aib dan rahsia-rahsia. Tapi hari ini tudung bukan menjadi sebagai pakaian menutup aib tetapi tudung dijadikan fashion. Akhirnya apabila fashion lah keutamaan bukan tutup aurat keutamaan dan kita boleh lihat bagaimana model-model memperagakan pakaian tersebut. Walaupun pakaian itu jubah, walaupun pakaian itu baju kurung, walaupun pakaian itu pakaian yang baik, walaupun tudung untuk tutup aurat, tapi diperagakan oleh model dengan cara yang tidak syar'i. Kan dengan model itu buat-buat gaya-gaya yang pelbagai Gaya-gaya yang menggoda Dengan pusing-pusing kiri kanan dan sebagainya Mungkinlah kamu fikir Saya sendiri pernah ditegur Ustazah Ustazah jual tuduh jubah Tapi model Ustazah Ustazah guna model sekian-sekian Model Ustazah tu tak menarik perhatian Orang tak tertarik nak tengok Saya kata tak apa Saya berniaga bukan nak cari rebah manusia Saya yakin rezeki Allah bagi Walaupun kita gunakan model kerah je. Model pun bukan orang yang dikenali. Model pun pakai nikam. Model pun sekian-sekian. Saya yakin rezeki Allah tetap ada. Sebab Allah yang mengatur-ngatur rezeki untuk hambanya bukan manusia. Dan sekiranya kita rasa dengan cara tersebut boleh menarik perhatian dan sebagainya, kita mungkin dapat jualan pun meninggi tinggi sebab ramainya orang tengok, orang tertarik nak tengok. Tetapi fikirlah perkara yang lebih penting daripada keuntungan dunia itu barakat kalau tidak ada berkat perniagaan kita kerana kita telah menyalahgunakan guna cara yang salah dan sebagainya yang paling kita bimbang kita dapat rezeki Allah tak kedekut memberi rezeki siapa yang berusaha bahkan orang kafir pun Allah bagi rezeki orang yang melakukan maksiat pun Allah bagi rezeki tetapi kita orang yang Islam sangat rugi apabila kita nak menghalalkan semua cara atas nama untuk mencari rezeki kan untuk beri kaya kepada ramai orang atas alasan apa pun dan itu kita sebut atas nama model yang masih terpelihara tetapi hari ini ramainya subhanallah nak sebut seterusnya adalah influencer kemudian founder-founder produk kecantikan produk kesihatan sama ada artis atau bukan artis saya boleh lihat hari ini budaya masing-masing apa pun produk contohnya yang saya paling malu koset untuk kurus koset untuk kurus untuk tegang untuk up dan sebagainya Akhirnya founder sama ada di kalangan artis ataupun netizen biasa Pakai di kalangan ramai buat video Kan menunjukkan di sana sini tersembul itu tersembul ini Semua ketat ni yang menjadi model tu orang Islam Bukan orang bukan Islam Muslim kita muslimah kita Kan untuk jual korset Arti pun pakailah nampakkan perut nampakkan betis nampakkan perut nampakkan semua Atas nama iklan tidak ada perkara yang boleh menghalalkan perbuatan tersebut walaupun anda sebut nak cari rezeki. Anda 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 sebut apa pun alasan. Kerana di sana ada jalan-jalan yang halal untuk kalian mencari rezeki. Memang betul. Bila kalian buat iklan seperti itu viral. Naik ramai nak tengok walaupun yang ramai komen kutuk dan sebagainya. Tetapi kesan viral. Ramai yang mencari populariti atas nama sesuatu perbuatan yang keji. Subhanallah Allahu Akbar. Sama juga saya nak sebutkan iklan-iklan TV. Sama ada TV 3 ke, TV 1 ke, TV 2 ke, Astro ke, apa-apa Astro. -apa Allahuakbar Saya tahu producer TV, pengarah-pengarah TV sebab apa saya tahu tuan-tuan sekalian. Saya juga penceramah yang dijemput oleh Astro. Saya juga penceramah yang dijemput oleh TV 1. Saya juga penceramah yang dijemput oleh TV 3. Saya juga penceramah ada beberapa channel. Dan saya tahu di sana bukan tak ada orang Islam yang berada di atas. Bukan tak ada CEO ke pengarah apa semua. Tetapi bagaimana kita tengok iklan-iklan TV hari ini. Kan? Iklan-iklan TV hari ini yang eksploitasi wanita-wanita. Kita tengok rancangan bagus dah ni. Tiba-tiba keluar elan-elan yang teruk. Elan-elan yang mendedahkan. yang yang Elan-elan yang tidak syari. I. Tanpa ni mati Allah sekalian. Tolong cari Aiman ni untuk Ustazah. Memang dah elok dah iklan-iklan tu tuan-puan sekalian. Boleh cari air apa ni uh, susu kat bawah yang manis. Bukan air susu plain ya. Tetapi apabila semua masing-masing nak buat iklan yang menarik perhatian iklan yang macam mana. Saya nak share satu iklan yang saya sangat suka. Iklan ni dilakukan oleh non muslim. Ah uh, sempena Chinese New Year. Sebenarnya banyak iklan Chinese New Year yang saya puji sangat bagus. Iklan yang dibuat oleh uh, Chinese saya fikir Chinese sebab pelakon semua Chinese. Iklan yang dibuat oleh ni di bawah Watson eh. Iklan Watson, iklan Watson yang dibuat oleh Chinese New Year, sempena Chinese New Year yang mana ada iklan tu apa ni uh, dia bergaduh, dia artis dulu nyanyi-nyanyi kemudian dia bergaduh, dia berpisah, setelah dah tua dia jumpa balik. Saya tengok daripada awal iklan tu sampai hujung iklan tu Walaupun dia bukan Islam, mereka itu bukan Islam, Chinese, tuan-puan sekalian Tapi mereka pakai dengan sopan, tak ada yang ketat, tak ada yang sikat, tak ada yang sendat Dari awal sampai akhir, dan saya puji iklan tu Dan saya perasan, misi producer dia ni, penerbit ni orang yang sensitif dengan negara kita Memandangkan Malaysia adalah negara yang menjadikan Islam sebagai agama rasmi Ataupun kita sebut negara Islam Mereka tahu apa yang sensitif, apa yang tak boleh, apa yang tak sesuai dengan norma budaya kita Subhanallah Allahu Akbar. Tuan puan yang dirahmati Allah sekalian, ini mungkin suatu benda yang ada orang tak boleh terima teguran saya nak sebut seterusnya. Saya juga ingin menegur influencer artis yang bukan Islam. Kalau saya, saya, saya sebut nama mungkin ramai juga yang tahu. Sebelum ni saya tak tahu kewujudan artis tersebut dan saya tak nampak dan saya tak saya tak follow. Kalau saya sebutkan tentang okey, bolehlah saya sebut sebab benda ni pun terbuka. Elizabeth Tan. Saya sebenarnya sebelum saya sebut saat ini tentang nama ni Elizabeth Tan ni Saya telah menuliskan kepada beliau secara sembunyi Saya telah mesej beliau di PM Saya juga telah DM dia di IG Saya dah tulis satu ayat yang baik, yang tersusun Saya mesej dia Subhanallah eh, Coklat, coklat cepat Tak payah tak payah ha, Boleh lah, okay, boleh je main. Buka cepat ya Saya mungkinlah ada orang kata Ustazah dia bukan Islam Kenapa Ustazah nak sibuk Pertama orang bukan Islam Ustazah tak payah tegur lah Tegur orang Islam saja. Saya nak kupas tentang Bab isu Elizabeth Tan ni Tolong cari Bab ni Apa Berkaitan dengan Dukun Negara Bismillahirrahmanirrahim Dik pasal Rukun Negara Mana ada ni dalam yang cegah kemukaran hari tu Subhanallah Allahu Akbar Dan mungkin ada orang kata Usazah kau sebut lagi wairah Usazah kau sebut lagi ni Allahu Akbar Assalamualaikum Tuan-puan sekalian Malam tadi sebelum tidur Saya tengok ada satu video Oleh seorang wanita Chinese Oleh wanita Chinese Tuan-puan sekalian Yang dia tegur Dia tegur tentang aurat ini wanita Chinese nanti saya akan share. Wanita Chinese ni uh, wanita muda dia kata saya mau tegur pada kamu orang Islam. Yang saya tahu kamu orang Islam tak boleh pakai ketat. Kamu orang Islam kena pakai tudung. Kamu orang Islam gini-gini. Kami pun sekian-sekian pakai ketat tu tak elok. Mana-mana agama pun tak elok. Baiklah. Saya nak pergi kepada nama yang saya telah sebut tadi Elizabeth Tan. Saya telah PM setelah DM dia dan buat teguran dengan baik sebab dia orang bukan Islam. Elizabeth Tan adalah seorang artis wanita yang yang dah lama rupanya di dalam uh, di dalam dah lama Elizabeth Tan adalah artis wanita yang dah lama di kalangan Chinese lah di kalangan Chinese sebelum ini mungkin dia tidak viral sangat dia biasa-biasa saja dan bila saya scroll dia punya page selama ini page dia mungkin bila dia buat sesuatu uh, video ataupun dia post sangat rendah kan adalah orang tengok ribu-ribu Uh, beribu-ribu orang tengok. Tetapi setelah dia mengubah cara, setelah Elizabeth Tan telah mengubah cara bagaimana video dia, cara dia punya gambar-gambar uh, dia telah mengubah 100%, 360% berubah. Tiba-tiba dia jadi viral. Tiba-tiba dia punya video sampai dilihat cecah juta. Satu juta, dua juta yang lihat. Sebelum itu orang lihat dua ribu, tiga ribu. Ada yang belah-belah ribu. Tiba-tiba saja viral cecah 2 juta, 1 juta lebih. Dan apabila saya melihat komen-komen dan usazah-usazah follow, itu ikutlah tuan puan nak cakap apa. Netizen mula mula mengutuk saya. Ah uh, netizen kata usazah ni rupanya tengok pornografi. Bila saya tegur pasal pornografi, kata saya tengok video lucah. Bila saya tegur tu, saya tegur ni oh usazah pun, saya pun tak tengok, usazah pun tengok Elizabeth Tan. Saya tak tengok. Tapi bila ramai orang tag, ramai orang minta saya bagi teguran, Akhirnya saya rasa saya bertanggungjawab. Saya nak sebutkan kepada Duhai Elizabeth Tan dan juga mana-mana artis non-muslim. Walaupun anda bukan Islam, saya percaya anda adalah rakyat Malaysia yang terikat dengan rukun negara. Anda adalah rakyat Malaysia yang tetap terikat dengan rukun negara. Apabila anda warga negara Malaysia, anda bukan Islam ataupun anda Islam, kita ada rukun negara yang membuatkan kita perlu berpegang dan perlu menjaga prinsip rukun negara. Rukun negara kita yang pertama iaitu kepercayaan kepada Tuhan. Yang kedua, kesetiaan kepada raja dan negara. Yang ketiga, keluruhan, kelu, keluruhan, kelu keluhuran. Sini pun salah. Keluhuran perlembagaan. Yang keempat, kedaulatan undang-undang. Dan yang kelima kesopanan dan kesusilaan. Prinsip kita yang kelima. Prinsip kita 1 2 3 4 5 kesopanan dan kesusilaan adalah satu prinsip yang wajib dan wajar dipegang oleh setiap warga negara Malaysia. Tidak kira kamu adalah Islam ataupun tidak Islam dan mana-mana agama tidak membenarkan perbuatan aksi yang keterlaluan dan kenapa kalau saya buat kajian kenapa Elizabeth Tan mula menjadi viral dan cuba lihat komen-komen netizen di bawah video-video beliau pada akhir-akhir ini adalah komen-komen antara yang terbanyak 80% adalah komen kaum lelaki muslim. Bukan kaum lelaki Chinese non-muslim tidak. Sangat memalukan. Mungkin saya saya silap. Saya sebut 80%, mungkin 90%. Komen-komen di bawah video Elizabethan yang yang menggairahkan yang di luar batasan bukan saya sebut luar batasan agama Islam sebab dia bukan Islam tapi ia adalah luar batasan norma masyarakat iaitu menjaga adab tata susila itu merupakan rukun negara kita yang kelima tak kira Islam ataupun tidak Islam perlu berpegang kepada aa, aa, prinsip ini kerana contohnya video masak Elizabeth tak masak sekian. Buat apa masak. Ada beberapa lah masak. Dengan memakai pakaian yang sangat ketat. Yang sangat dahsyat. Legging yang sangat ketat. Dengan pergerakan yang menggiurkan. Cuba tengok komen. Saya Kita nak tengok sesuatu video itu. Kesan dia baik ataupun buruk. Nak buat penilaian terhadap video tersebut. Tengok komen saja tuan apa, -apa sekian Cuba lihat komen di bawah. 80% adalah komen lucah. Komen pornografi yang sangat jijik yang sangat kotor, yang sangat jijik, sangat hina. Dan komen-komen ini tuan puan sekalian ditulis di komen oleh kaum lelaki muslim. Dan saya nak mohon maaf kepada Elizabeth Tan sebenarnya. Elizabeth Tan saya mohon maaf. Kerana anda telah telah diganggu dengan komen-komen yang sangat memalukan dan memualkan. Dan komen itu adalah di kalangan orang Islam, di kalangan orang Islam, orang Islam saya. Dan komen itu ditulis bukan fake account sahaja. Bahkan komen itu juga ditulis di atas nama akaun sebenar bila dilihat di kalangan suami orang, ayah orang meninggalkan komen-komen yang lucah yang bukan lucah double meaning dah ni. Lucah terus terang lucah. Terus terang lucah. Saya sangat malu dengan sikap orang Islam lelaki Islam seperti ini. Yang telah menjatuhkan maruah lelaki Islam. Kalian meninggalkan komen-komen yang sangat dahsyat di video-video seperti itu. Allahu Akbar. Jadi saya tegur Elizabeth Tan dalam satu uh, secara yang tertutup. Saya kata, saya tahu anda bukan Muslim tapi anda terikat dengan, tat, dengan rukun negara menjaga adab Tata Susila. Dan anda sendiri boleh tahu bahawasanya video anda telah mendatangkan sesuatu yang tidak baik. Kerana boleh tengok komen-komen di bawah sangat kotor, jijik dan memualkan. Maka saya menyarankan anda sebagai artis yang memberi kesan kepada masyarakat dan sebagainya. Dan saya kata artis Cina yang lain, Chinese yang lain juga tidak berperlakuan seperti anda. Dan memang apabila melakukan sesuatu kemukaran, benda-benda yang menarik perhatian begini, jadi viral, jadi gini. Kemudian memang mungkin bila dia meniaga, dia menjual, memang akan laku lebih daripada biasa daripada sebelum ini. Subhanallah. Saya sebut, mungkinlah ada orang kata usazah ni, itu bukan hal kita, itu bukan ni sekian-sekian. Tuan-puan sekalian, saya nak sebutkan. Brunei Darussalam 80% muslim dan ada 20% non muslim. Di kalangan rakyat Brunei bukan muslim 100%. Di kalangan rakyat Brunei ada di kalangan Buddha, ada di kalangan Kristian, ada di kalangan agama-agama lain. Tetapi bagaimana kerajaan Brunei mengawal hiburan dan mengawal penghibur? Sama ada penghibur itu di kalangan muslim dan juga bukan Islam. Kerajaan Brunei mengawal iklan yang keluar melalui televisyen mereka. Kerajaan Brunei mengawal artis-artis mereka ada etika berpakaian. Ada etika bila melakukan hiburan dan sebagainya. Subhanallah. Supaya rakyat mereka menerima hiburan yang tidak melampau. Tuan puan yang dirahmati Allah sekalian. Saya kira sudah tiba masanya. Sebenarnya telah lama sepatutnya. Kan kita menggunakan segala jentera yang kita ada. Sedangkan pemerintah kita di kalangan orang Islam 90% 80% Islam Dan kita ada banyak institusi-institusi agama Yang boleh men mula memberi teguran Sekurang-kurangnya saya bayangkan beginilah Sekurang-kurangnya Tuan Puan sekalian Pihak-pihak berwajib hantar surat Bagi warning Hantar surat Contohnya lah Jabatan sekian-sekian Jabatan agama sekian-sekian Bagi surat se kepada artis sekian Teguran Dan jika teguran ini tidak diambil Tindakan kami akan melakukan Tindakan lebih tegas Kan contohnya, tujukan kepada artis dengan sekian. Anda telah uh, uh, me, uh, apa ni? Anda sebagai orang Islam, anda adalah penghibur, anda ada follower ramai. Kan sekian-sekian. Kami daripada jabatan agama sekian, jabatan sekian-sekian, kami ingin memberi teguran kepada anda kerana anda adalah wanita muslim. Anda tidak sepatutnya menunjukkan contoh sekian-sekian kerana banyak remaja akan follow anda sekian-sekian. Sekiranya peringatan ini tidak diberi, tidak diambil endah, kami akan ambil tindakan yang lebih tegas. Contohnya, Sekang kurangnya Subhanallah. Mungkin ada orang kata Ustazah-Ustazah ni tak hikmah lah. Ustazah ni sebut je nama Ustazah sekian-sekian-sekian. Saya dah berdakwah tuan-puan. Bukan saya kata dah lama. Tapi berapa lama dah pendakwah kita guna pendekatan lembut, pujuk, pendekatan ajak, pendekatan lembut dan sebagainya. Tetapi yang kita lihat ini kemungkaran semakin berleluasa. Bermaksud pendekatan satu pendekatan tidak boleh. Kita kena dah tukar pendekatan lebih tegah dan sebagainya. Bagi peringatan, bila saya tengok tata cara negara Brunei tunjukkan berhibur, bahkan mereka buat haramkan. Bulan Rejab, bulan Syaban, bulan Ramadan, bulan Syawal adalah bulan diharamkan hiburan-hiburan. Subhanallah. Kerana memuliakan bulan-bulan tersebut. Tidak dibenarkan ada pesta-pesta, hiburan sekian. Bahkan mereka ada satu larangan tidak dibenarkan artis-artis luar negara masuk ke negara mereka. Sebab apa? Bila artis luar negara, bahkan artis Malaysia buat persembahan di negara Brunei pun tak boleh. Subhanallah. Sebab apa? Mereka tak boleh kawal artis lain. Tapi mereka boleh mengawal artis dalam negara mereka sendiri. Jadi subhanallah Allahu Akbar. Kita ada kementerian komunikasi. Kita ada kementerian. Dulu ada satu satu menteri. Saya nak ingat. Namanya orang panggil dia Tok Mat Menteri apa? Menteri penerangan. Menteri penerangan. Kita pernah ada satu menteri penerangan. Orang panggil dia Tok Mat Ada satu artis lelaki yang tidak berpakaian sopan. Penampilan yang tidak ni terus di bank. Terus digam. Dia tidak benarkan artis itu untuk masuk televisyen. Sebab katanya artis tersebut tidak memberikan contoh yang baik kepada masyarakat. Bayangkan kita pernah ada menteri yang sangat bertanggungjawab begini. Pada tahun aa, dia dilantik dalam tahun 83 macam tu. Tahun saya tak ingat dah. Tapi lah tahun 80-an terlebih dahulu. Orang panggil dia Mat. Menteri penerangan apa. Dia tidak benarkan seorang artis lelaki untuk muncul di televisyen. Bukan sebab... Perbuatan pakaian dia teruk sangat. Tak siap saya kena rambut dia begitu panjang ataupun pakaian dia tu. Dia kata kerana artis ini tidak menunjukkan contoh yang baik. Dan hari ini memang tidak ada kawalan. Artis diberikan tempat, penghibur diberikan tempat seluasnya. Seluasnya tanpa ada garis panduan. Subhanallah. Pemerintah bukan sekadar buat garis panduan. Pemerintah sendiri juga bertanggungjawab memastikan garis panduan itu dituruti dan diikuti. Tak boleh buat alasan kita dah buat garis panduan dia orang tak nak ikut macam mana. Tapi pemerintah penguasa ada kuasa yang lebih daripada itu. Ada kuasa untuk memastikan garis panduan itu dibuat. Maka pergunakanlah kuasa yang disebut dalam hadis Nabi, mar'a minkum mukara siapa yang melihat kemungkaran faliwayru biadi, maka cegah dan halanglah dengan tangan bermaksud dengan kuasa. Saya so, tak ada kuasa. Yang saya mampu sekarang saja. Yang ada kuasa adalah pihak yang berkuasa. Walaupun kata Ustazah beraninya Ustazah saung kerajaan apa dan sebagainya. Saya bukan nak saung kerajaan. Bukan saya saya nak menjatuhkan, mengaibkan ataupun menghina nak dalam keadaan sekarang tidak. Tetapi tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, saya menyeru. Saya ingin mengajak, mungkin kadang-kadang kita terlupa dan kita terleka. Maka kita baru sedar hakikatnya kita buat kita boleh buat lebih daripada apa yang kita buat hari ini. Dan jika kita betul-betul buat lebih dan insya-Allah Kemungkaran yang terlalu berleluasa ini Akan dibendung Pelaku-pelaku mungkar Akan rasa takut nak buat kemungkaran Akan rasa tu fikir-fikir Tapi hari ni nak buat mungkar Tak payah tak, tak, fikir apa Buat je Nak upload-upload je Nak buat TikTok Joget-joget apa Sebab apa Art Sebab artis buat challenge Kan artis tu joget-joget uh, Buat challenge Follow pun-pun buat Lepas tu ber bersepah-sepah Dalam TikTok tu semua perbuatan-perbuatan ani -perbuatan, uh, wanita-wanita pakai tudung, pakai ketat menari berjoget dan sebagainya topang sekalian. Sekarang tak fikir dia orang buat, dia orang upload, dia orang buat, dia orang upload. Tapi bayangkan kalau gerakan nahi mungkar ini dibesarkan, kan digembur gemburkan mereka nak upload pun mereka takut. Sama macam saya tengok dalam grup tu. Dalam grup yang baru dibentuk tu riak apa hari ini. Saya tengok ramai dah yang ahli-ahli dia pesan Tolonglah buat private. Saya dah rasa tak selesa lah post-post saya tu di post keluar. Saya tak selesa lah orang kecampur saya. Saya rasa nak jawab. Kalau kamu tak rasa, kamu left grow. Dah rasa tak tak selesa. Kalau sebelum tu tak fikir. Upload je riak apa hari ni tunjuk tu tunjuk ni. Tiba-tiba dah ada kecaman-kecaman. Mereka mula rasa bimbang. Eh malulah saya. Rupanya gambar saya share dalam ni dikeluarkan. Tak payah orang share tu apa sekian. Orang print screen je zaman sekarang. Print screen. Ada yang kata, ah apa ni admin janganlah tekan butang share sebab nanti orang luar tengok. Saya nak share dalam ni je. Tak payah tekan butang share, orang prescreen saja. Anda tetap diperlihatkan Sekarang ni kenapa kita takut dikecam oleh manusia tapi tak takut dikecam oleh Allah? Kenapa kita tak kita takut manusia tengok apa kita buat, kita tak takut malaikat kiri kanan ni catat tengok apa yang kita buat dan sebagainya. Tuan puan yang dirahmati Allah sekalian. Masya-Allah, Allahu Akbar, Subhanallah. Tuan puan yang dimati Allah beberapa perkara. Ini antara penutup nak disebutkan, masya-Allah, tentang tipu daya syaitan. Tentang tipu daya syaitan, subhanallah, Allahu akbar. Mana syaitan memindahkan tu? Okey. Allah berfirman dalam surah Al-Hijr ayat 39, surah yang ke-15. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la uwiyannahum ajma'in. Sadaqallahul Azim. Apabila syaitan diusir dari langit, ia berjanji. Iblis berkata kepada Allah Subhanahu SWT, Wahai Tuhanku, kerana engkau telah menjadikan aku sesat, maka sesungguhnya aku akan memperindahkan segala jenis kemungkaran kepada anak Adam dan zuriatnya di dunia ini dan aku akan menyesatkan mereka semuanya. Subhanallah. Ini janji dan sumpah syaitan dan syaitan tidak pernah berhenti dalam menyempurnakan dan menunaikan sumpahnya. Tak pernah berhenti. Syaitan berjanji Wahai Tuhanku Kerana engkau telah menjadikan aku sesat Maka demi sesungguhnya Aku akan memperindahkan segala jenis kemungkaran Anak Adam dan zuriatnya di dunia ini Dan aku akan menyesatkan mereka semuanya Allahu Akbar Subhanallah dan Dalam surah An-Nahl Allah ta'ala berfirman Tallahi laqad arsalna ila umamin min qablik Fazayyana lahumu syaitan a'malahum lahum fahuwa waliyuhumul yaum Walahum azabun alim Sadaqallahul Azim yang bermaksud Demi Allah Sesungguhnya kami juga telah mengutus rasul-rasul kepada umat-umat yang terdahulu daripada kamu wahai Muhammad Lalu syaitan memperindahkan pada pandangan mereka amal-amal mereka Yang sebenarnya mungkar Maka dialah yang menjadi pemimpin mereka pada hari ini hari kiamat Dan mereka akan beroleh azab seksa yang terperi sakitnya Syaitan akan menjadi pemimpin kepada pelaku-pelaku kemungkaran Allah sebut dalam firman-Nya ini, lalu syaitan memperindahkan pada pandangan mereka amal-amal mereka yang sebenarnya mungkar, dijadikan indah, dijadikan elok atas nama apa pun. Maka dialah yang menjadi pemimpin mereka pada hari ini hari kiamat dan mereka akan beroleh azab seksa -se yang tidak terperi pedih sakitnya. Subhanallah nauzubillahi min zalik. Allahu akbar. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Masya-Allah. Saya nak sebutkan tentang uh, saya nak sebut kembali berkenaan dengan lawak tu pasal hiburan tu. Okey. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini bukan saya nak tuju kepada pelawak mara je lawak saja. Apa-apa page yang dibina untuk lawak untuk kelakar untuk berhibur. Anda boleh buat page berhibur. Anda boleh buat page-page yang untuk lawak untuk untuk rasa nak hilang stres. Tapi cuba perhatikan beberapa garis panduan. Yang pertama hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, "An Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taksiru dhahika fa inna kasrata dhahika tumitul qalb." Yang bermaksud janganlah kalian banyak ketawa. Jangan banyak ketawa. Kerana banyak ketawa akan mematikan hati. Sebab itu hari ini kita bimbang dengan budaya membina banyak program-program untuk gelak, untuk ketawa. Dan mereka sanggup buat apa saja untuk ketawa. Mereka sanggup buat lawak apa saja walaupun lawak itu bertentangan dengan syariah asalkan ketawa. Lagi banyak ketawa bagi banyak ha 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 ha, ha dan sebagainya. Na'udzubillahi min zalik. Ia adalah sesuatu yang Nabi tegur kita kerana Nabi sebut jangan kalian banyak ketawa kerana banyak ketawa akan mematikan hati. Subhanallah. Seterusnya, etika dalam melawak kan nak buat apa-apa tidak melampaui batas sehingga meninggalkan tanggungjawab subhanallah di sini apa ni alim ulama ke apa ni hadis nabi ke subhanallah dalam melakukan lawak tuan-tuan sekalian jangan menjatuhkan maruah sebagai satu bentuk gurau senda jangan menjadikan uh, menjatuhkan maruah seseorang sebagai satu bentuk gurau senda ini berdasarkan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Hujurat ayat yang ke-11. Wahai orang yang beriman, janganlah suatu puak dari kaum lelaki mencemuh dan merendahkan puak lelaki yang lain. Kerana boleh jadi puak ataupun kuplai dicemuhkan itu lebih baik daripada mereka. Jangan pula kaum perempuan mencemuh dan merendahkan puak perempuan yang lain kerana boleh jadi yang dicemuh, yang dihina itu lebih baik daripada mereka. Dan janganlah setengah kamu menyatakan keaiban setengah ni yang lain. Dan janganlah pula kamu memanggil antara satu sama lain dengan gelaran yang buruk. Bayangkan dia kadang sebab nak buat lawak, buat body shaming. Kemudian panggil dengan panggilan yang buruk. Kemudian maki hamun dihalalkan. Bila kita tengok dalam program-program lawak dan sebagainya, maki hamun tu jadi biasa. Akhirnya anak-anak kita melihat perkara tu perkara maki hamun ni biasa. Akhirnya mereka bercakap dengan kawan-kawan pun maki hamun tu biasa. Sedangkan maki hamun adalah satu perkataan yang Kaji, Subhanallah. Di sini ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Tirmizi. Wailu lil ladzi yuhaddisu bil hadisi li bil qaumi li yudhika bihi al qauma fa yakdhibu wailu lahu Nauzu billahi min zalik. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Celakalah bagi orang yang bercakap suatu percakapan agar orang ramai tertawa dengan pembohongannya. Celakalah baginya, celakalah baginya. Nabi SAW sebut terus terang tuan-puan sekalian. Celakalah baginya, celakalah baginya. Bagi siapa? Nabi sebut celakalah bagi orang yang bercakap sesuatu percakapan. Agar orang ramai tertawa dengan perbohongannya. Subhanallah. Jadi tuan-puan yang diramati Allah sekalian bayangkan ya. Page-page contohnya, riak apa hari ini. Page-page banyak lagi lah yang lain. Mereka nak buat orang ketawa, mereka menipu, mereka reka cerita, mereka jad, mereka wujudkan sesuatu yang boleh digelakkan sedangkan ia bukan perkara yang benar, ia fake, ia adalah tipu. Sama juga jika pelawak-pelawak buat sesuatu yang kalau mungkinlah benda ni sensitif, mungkin pelawak, kumpulan pelawak akan marah saya dan sebagainya. Saya tegur ini kerana sayang, anda nak buat lawak boleh, Rasulullah juga adalah seorang yang suka bergurau. Saya juga daripada kecil tuan puan sekalian orang panggil apa asmat mana asmat pelawak. Saya juga seorang yang jenis yang lawak, jenis yang kelakar. Sekolah menengah saya jenis orang yang macam tu sampai sekarang pun. Jenis boleh buat lawak, boleh buat kelakar, buat lawak dengan adik-beradik, buat lawak dengan suami, buat lawak dengan anak-anak, buat lawak dengan kawan-kawan, kadang-kadang staf ni duk gelak kita buat lawak. Boleh bercakap buat lawak. Bukan kata buat lawak tu tak dibenarkan. Rasulullah pun pernah buat lawak rasa so, pernah buat lawak sampai orang ketawa dan sebagainya. Maksudnya bukan tak boleh berhibur. Islam yang agama fitrah Islam membenarkan hiburan. Islam membenarkan kita gurau senda. Tetapi perlu ada batasannya. Perlu ada peringatan-peringatan supaya kita ni tidak terlanjur melakukan kemungkaran. Allahu akbar masya-Allah. Kita bimbang, kita bahagia, kita gembira, kita seronok kan di dunia tetapi kita sedang menempah jalan-jalan menuju kemurkaan Allah na'udzubillah min zalik Allahu akbar Syekh Abu Al-Ala Al-Mubarakfuri uh, bila menterjemahkan ataupun mensyarahkan wail bererti kecelakaan besar atau lembah yang dalam yang daripada kata-kata terbitan idhaq Membuat orang tertawa yakni tertawa dengan perkataan Ataupun pembohongannya Mahfum daripada hadis itu bahawa Jika seseorang bercakap dengan perkataan yang benar Untuk berlawak dengan satu kaum Maka itu tidak mengapa Okey Jadinya subhanallah Kalau kita buat lawak dengan benda betul Tak sampai menipu Tak sampai kita ni pakai pakaian yang tidak sepatutnya Tak ada merendahkan Tak ada menghina Tak ada berdisyamin dan sebagainya Maka dibenarkan Tuan-puan sekalian Dibenarkan buat lawak sekiranya tidak me, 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 melanggar batasan. Subhanallah. Justeru perlu diketahui bahawa sisi jenaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak berlaku melainkan dalam bentuk kebenaran, tidak menyakitkan hati dan tidak juga melampaui batasan. Seterusnya tuan-puan sekalian, berhati-hati jangan sampai buat lawak memba, me, melanggar batasan syiar agama. Ini disebut dalam firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa zaril dinahum la'iban wa lahwan wa hayatud dunya." Maksudnya dan janganlah kamu daripada orang-orang yang menjadikan agama mereka sebagai permainan dan hiburan. Dan mereka pula telah diperdayakan oleh kehidupan dunia. Hari ini orang jadikan isu agama sebagai permainan, buat lawak, buat kelakar. Berhati-hati, ini adalah satu ancaman dan amaran daripada Allah Jalla daripada orang-orang yang menjadikan agama mereka permainan dan hiburan. Nauzubillah min zalik. Kita boleh lihat hari ini tuan-tuan sekalian, para alim ulama diperlekehkan. Para alim ulama dipersendakan, dijadikan hiburan, dibuat lawak dan sebagainya. Nauzubillah min zalik. Dan apa-apa yang disebut dalam bab agama telah pun diperlekehkan. Dan ini adalah satu ancaman. Ini bukan ancaman manusia, ancaman Allah Subhanahu wa taala. Ancaman daripada Tuhan sekalian alam. Allahu akbar subhanallah. Puan -puan yang dirahmati Allah sekalian. Di sana ada larangan yang jelas daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Laanan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam al mukhannasina min al-rijal wal-mutarjilat -wal wal -wal min nisa. Yang bermaksud Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melaknat lelaki yang menyerupai perempuan dan orang perempuan yang menyerupai lelaki. Sama ada dari sudut dari sudut pakaian terutamanya yang boleh dilihat. Jadi tolong jaga tuan puan sekalian walaupun nak buat lawak, walaupun nak guau senda dan sebagainya. Saya tengok dalam grup, dia apa hari ini pun ada lelaki, dia tukar muka dia pakai tudung nak buat lawak dan sebagainya. Ia tidak dibenarkan tuan puan sekalian. Ia telah mempersendakan agama ni. Dan riwayat yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mutasyabbihina minar rijali bin nisa wal mutasyabbihati minan nisa'i bir rijal. Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melaknat orang lelaki yang menyerupai perempuan dan orang yang orang, orang, orang perempuan yang menyerupai lelaki. Nauzubillah min zalik. Kalau gay lesbian tu jelas lagi lah Itu lagi dahsyat lah Tapi pakaian pun kita tidak dibenarkan Ada pakaian lelaki, ada pakaian wanita Subhanallah, Allahu Akbar dalam surah Al-An'am ayat 70, subhanallah Allah berfirman, yang bermaksud dan jauhlah diri daripada orang-orang yang menjadikan agama mereka sebagai permainan dan hiburan. Dan mereka pula telah diperdayakan oleh kehidupan dunia dan ingatlah, dan peringatkan dengan Al-Quran supaya tiap-tiap diri di akhirat kelak tidak terjerumus dengan sebab apa yang telah dia usahakan. Dan tidak ada baginya pelindung dan tidak juga pemberi syafaat yang lain daripada Allah. Dan jika ia nak menebu dirinya dengan segala jenis tebusan, ila akhir ayat. Subhanallah, Allahu Akbar, MasyaAllah. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, ini larangan mengeji, larangan body shaming. Subhanallah, ini daripada Ibnu Mas'ud bahawa ia memetik siwak daripada pohon arak dan memiliki betis yang kecil. Tiba-tiba angin -tiba menyingkap kedua kakinya lalu orang-orang mentertawakannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Apa yang kalian tertawakan?" Mereka menjawab, "Wahai Nabi Allah, kami mentertawakan betisnya yang kecil." Maka beliau bersabda, "Demi zat jiwaku berada di tangannya, sungguh kedua betisnya lebih berat timbangannya dari gunung Uhud." Subhanallah. Musimi-musimat yang dirahmati Allah sekalian, larangan bergurau ataupun bercakap harian dengan body shaming. Ini berlaku di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaitu ketika Ibnu Mas'ud sedang memetik siwak daripada pohon arak. Dia adalah sahabat Nabi yang memuncaki betis yang sangat kecil. Angin tiba-tiba datang lalu menyingkap kedua kakinya. Lalu sahabat-sahabat Nabi mentertawakannya. Gelak. Lalu Nabi bertanya, apa yang kalian ketawakan? Lalu mereka menjawab, Wahai Nabi kami mentertawakan betisnya yang sangat kecil. Lalu Nabi SAW bersabda, Demi zat yang jiwaku berada di tangannya, sungguh kedua betisnya lebih berat timbangannya daripada gunung Uhud. Subhanallah. Betis itu berjalan menuju kepada reda Allah, memperjuangkan agama Allah dan sebagainya. Subhanallah, Allahu Akbar. Masya Allah. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, ini berkenaan dengan dah pasal ni dah. Uh, ah, nak yang nahi mungkar semua. Ini dah, ini dah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar Muslimin-Muslimat dia minta Allah sekalian sebagai penutup ni. Nanti kita saya buat kesimpulan tapi penutup dulu Saya nak bacakan satu hadis Nabi SAW 15 maksiat yang akan menurunkan bala 15 maksiat yang akan menurunkan bala Subhanallah Tapi sebelum itu saya nak baca juga Orang yang baik berkurangan sedang yang jahat bertambah banyak Ini daripada hadis riwayat Tabrani Daripada Aisyah radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan berlaku hari kiamat sehingga anak seorang anak seseorang menjadi punca kemarahan bagi ibu bapanya. Pertama, tidak akan berlaku kiamat Nabi kata, sehingga seseorang anak menjadi punca kemarahan bagi ibu bapanya. Yang kedua, hujan akan menjadi panas. Maksudnya hujan akan berkurang dan cuaca akan menjadi panas dan akan bertambah ramai orang yang tercela dan akan berkurangan orang yang baik dan anak-anak menjadi berani melawan orang tua dan orang yang jahat berani melawan orang yang baik dalam hadis ini sahabat-sahabat yang diamati Allah sekalian ada enam golongan sebagai tanda-tanda kiamat dan enam golongan ini telah pun ada pada hari ini bertambah-tambah yang pertama anak menjadi punca kemarahan ataupun kesedihan orang tuanya yang kedua, bila hujan berkurangan, cuaca menjadi panas, udara telah tercemar. Yang ketiga, iaitu orang jahat bertambah ramai dan galakan untuk membuat kejahatan begitu banyak. Ini berlaku. Yang keempat, orang yang membuat kebaikan sedikit dan tidak dapat kemudahan yang sewajarnya. Orang yang membuat kebaikan banyak tetapi tidak mendapat sokongan, tidak mendapat tempat, tidak mendapat peluang. Kalau dalam media sosial pun dan sebagainya. Tuan-puan sekalian, Pe saya Ustazah Asma ni dah diberi warning ni dah ramai orang report supaya page saya ni ditutup. Dah buat report kepada siapa? kepada uh, uh, apa ni ad, @page admin lah. Kan ataupun FB AB ah uh, kita sebut apa? FB admin. Manager. FB manager. Dah ramai yang report supaya page saya ini diblok dibekukan, ditutup dan sebagainya. Dan tak mustahil satu hari page Ustazah Asma Arun ditutup. Tak mustahil. Sebab apa? Mereka tak tengok. Res, uh, mereka tidak ada bagi kita ruang ruang untuk ruang untuk membela. Tetapi apabila pihak-pihak yang tak suka uh, apa ni gerakan-gerakan nahi muka dan sebagainya begini, mereka akan report-report secara konsisten ramai-ramai. -ramai. Bahkan mereka memang ajak. Saya nampak ada gerakan ajak jom jom report page uh, Ustazah tu mereka pun kata don't report don't report bila bertambah ramai report saya akan di block anytime sebab itu tu puan yang dirahmati Allah sekalian kalaulah sekiranya kan FB page Ustazah Asma ni di block nanti kita akan buat lah page baru kita akan berkumpul lah pula tempat lain kita lawan lah subhanallah yang keempat orang yang berbuat kebaikan sedikit dan tidak mendapat kemudahan yang sewajarnya yang kelima, anak-anak sudah berani melawan orang tua. Yang keenam, orang yang jahat berani melawan orang yang baik dan tidak segan terhadap mereka. Orang yang melakukan kemungkaran memang tak hormat dan tak rasa segan dia orang sanggup saja melawan melawan secara terbuka. Kalau dulu bila ditegur mereka diam tapi tidak sebab mereka semakin kuat dan mereka menjawab dengan dengan secara terbuka. Mereka dah tak ada segan silu mempertahankan maksiat yang dilakukan. Ni pasal dosa maksiat yang dibuka tu secara terang-terangan. Okey, subhanallah ada tadi. Ustazah tengok ada. Um, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang 15 maksiat yang menurunkan bala. Ini adalah hadis riwayat Tirmizi. Panjang hadis ni saya baca terjemahan. Daripada Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila umatku telah membuat 15 perkara, maka bala pasti akan turun kepada mereka. Nabi sebut apabila umatku melakukan 15 perkara, bala pasti akan menimpa mereka. Yang pertama, apabila harta negara hanya beredar pada orang-orang tertentu. Dan ini benar-benar berlaku. Berlakunya kronizm. Bahkan Malaysia sendiri kronizm sangat dahsyat. Harta negara berlega di kalangan tertentu. Projek-projek dapat oleh golongan-golongan yang tertentu. Berlaku ketirisan tentang amanah, tentang harta negara ini daripada dulu sampailah sekarang. Jadi perkara yang pertama telah pembelaku disebutkan dalam hadis Nabi ini iaitu izakanal magnam dulan wal amanah magnama apabila harta negara hanya beredar pada orang-orang tertentu sahaja bukan harta negara saja harta negeri pun bahkan harta kawasan harta daerah dan sebagainya nauzubillah kalau tak sama politik tak dapatlah kalau tak sama warna tak dapatlah sekian-sekian dah jadi begitu dah norma kan norma buruk tu dah jadi kebiasaan dah yang kedua, apabila amanah dijadikan suatu sumber keuntungan. Hari ini manusia mengenjar-genjar untuk menjadi amanah, untuk kejar jawatan, untuk kejar sekian-sekian. Tetapi kalau amanah itu untuk dilaksanakan tak ada masalah tuan-puan sekalian. Kan ada pihak yang kejar masuk pilihan raya bertanding sebab apa? Sebab nak melaksanakan kebaikan, nak uh, melaksanakan hukum Allah itu tak ada masalah. Maka itu dipuji. Tetapi ada golongan yang menjadikan amanah sebagai satu sumber keuntungan kan kalau dapat menang ni ha ramailah ni penyokong-penyokong kau jangan bimbang kalau aku menang kau semua akan dapat projek kalau aku menang kau semua akan nilah ni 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 dan sebagainya nauzubillahi min zalik yang ketiga nabi sebut zakat dijadikan hutang ya sekarang manusia kan tak bayar zakat bertahun-tahun dia niat tak apa hutang esok, bayarlah bayar lah tu kalau mati macam mana tuan-tuan sekalian zakat dijadikan hutang masa dia mampu melakukan zakat dia menangguh-nangguhkan kemudian dia niat untuk jadi hutang Bahkan hari ini Na'udzubillah Orang yang mengutip zakat yang sepatutnya Diagihkan kepada fakir miskin Sama ada tak, tak terpulanglah pihak mana-mana Dia buat hutang pula Hutang nak beli rumah daripada zakat tu Hutang bukan hutang keperluan ni Hutang benda yang, yang tak keperluan pun Yang kehendak Hutang nak beli kereta Hutang ni niat hutang Nanti esok duit bayarlah balik Pinjang jahat duit zakat tu Ini adalah berlaku tuan-puan sekalian Yang keempat Suami memperturunkan kehendak isteri Tuan-puan yang diamati Allah sekalian, nanti saya nak kupas satu tajuk. Adakah anda lelaki yang dayus? Sebab lelaki yang dayus disebutkan dalam hadis Nabi yang sahih, lelaki yang dayus tidak mencium bau syurga. Iaitu golongan lelaki yang memperturutkan kehendak isteri. Kan? Isteri nak apa, buat apa, suruh apa dan sebagainya. Walaupun perbuatan ataupun yang disuruh oleh isteri itu, yang diminta oleh isteri itu bertentangan dengan syariat. Ramai hari ini lelaki hilang kuasa sebagai seorang suami sebagai seorang ketua keluarga. Tak boleh tegur isteri dan sebagainya. Nauzubillah min zalik. Tanda-tanda ni dah berlaku. Tanda yang kelima dalam hadis ni Nabi sebut 15 tanda ya. Tanda yang kelima anak derhaka kepada ibunya. Itu jelas. Yang ke, yang keenam tandanya adalah anak-anak berbaik dengan kawannya. Subhanallah. Masuk derhaka pada ibu ayah tetapi berbaik pula dengan dengan kawan-kawan. Kawan-kawan jaga perasaan kawan-kawan, kawan-kawan hormat dan sebagainya tapi ibu ayah tak jaga. Ini berlaku. Yang ketujuh, ia suka menjauhkan diri daripada ayahnya. Ini dibersambung bersambung sebenarnya hadis Nabi ni, anak deraka pada ibunya sedangkan ia berbaik-baik kepada kawannya dan ia suka menjauhkan diri daripada ayahnya. Yang kelapan, suara sudah ditinggikan di dalam masjid. Berteriak itu ini di dalam masjid. Yang kesembilan, yang menjadi ketua suatu kaum adalah orang yang terhina di antara mereka. Orang yang pelaku maksiat menjadi orang yang mulia, jadi angkat jadi pemimpin. Orang yang terang-terangan melawan perintah Allah dari segi cara hidupnya, dari segi cara pakaiannya. Tuan Puan dan Mata Allah sekalian, Malaysia adalah sebuah negara yang disebut sebagai Islam sebagai agama rasmi. Ataupun Islam, cara mudahnya Malaysia adalah sebuah negara Islam. Tetapi di Malaysia terdapat kilang arak yang besar, antara yang terbesar. Di Malaysia ada kilang rokok yang terbesar. Di Malaysia ada pusat perjudian yang terbesar antara di Asia, di Geti Highland dan sebagainya. Di Malaysia tempat-tempat pub-pub dan sebagainya dibenarkan beroperasi selagi mana ada lesen dan sebagainya. Nauzubillah min zalik. Kita sebuah negara yang sangat-sangat menjaga sangat-sangat menjaga hak-hak agama lain sehingga menggadaikan agama sendiri. Minta maaf, biarlah mungkinlah saya lepas ni digam ke, dicop ke, TV dah tak panggil ke tuan-puan sekalian. Kan mungkinlah kan, Bausazah lantang sangat tapi itulah hakikatnya tuan-puan sekalian. Ini negara yang kita cintai tuan-puan sekalian. Ini negara kita lahir. Ini negara anak-anak kita lahir. Sampai bila, sampai bila situasi ini berlaku. Para pemimpin saling berebut kuasa. Para ahli ulama' juga kadang-kadang saling bergaduh dan saling menjatuhkan. Kita nak bertahuk pada ada dahan apa sekarang kita nak bertaut di mana akhirnya kita fikir tentang diri kita dah kita dah rasa macam Ya Allah, akhirnya kita kata rakyat jaga rakyat lah, kita jaga sesama kita lah dan sebagainya. Tak boleh percaya tu, tak boleh percaya ni. Tapi kita tetap tidak boleh berputus asa tuan puan sekalian. Selalu berdoa, saya juga selalu berdoa. Ya Allah, berikanlah kami pemimpin yang beriman, pemimpin yang soleh, pemimpin yang kuat. Yang mana pemimpin itu bila dia naik, bila dia berkata, tidak ada yang berani untuk melawannya. Allah berikan dia kekuatan, Allah berikan dia tentera yang hebat, penyokong-penyokong yang kuat. Dan sudah tentu pemimpin ini adalah pemimpin yang kuat hubungannya dengan Allah, yang jaga kiamulai, yang setiasa mendapat pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan saya yakin kumpulan ini akan ada tuan-puan sekalian. Kerana ia berdasarkan hadis Nabi SAW. Ini berdasarkan ada hadis Nabi SAW Nabi bersabda Bismillahirrahmanirrahim Diwayatkan daripada Muawiyah radhiyallahu anhu bahawa beliau mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Diwayat Bukhari 3641. La yazalu min ummati ummatun qa'imatun bi amrillah لا يضرهم من خل من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتيهم أمر الله وهم على ذلك. Yang bermaksud sentiasa ada segolongan daripada umatku yang menegakkan perintah Allah tanpa ada sesiapa yang dapat memudaratkan mereka daripada kalangan orang-orang yang menghalang dan menyelisihi mereka sehinggalah datang ketentuan Allah dan mereka tetap dalam keadaan demikian. Subhanallah Allahu Akbar. Saya bila baca hadis ni tuan-tuan puan -tuan -tuan sekalian, ini antara hadis Nabi yang memberikan saya kekuatan dan semangat. Sebab saya ingin sekali berada dalam kumpulan yang disebutkan dalam hadis Nabi ini. Kerana di sana Imam Nawawi berpendapat bahawa mereka boleh jadi. Ini adalah kupasan Imam Nawawi berdasarkan hadis Nabi tersebut tadi. Kemungkinan kumpulan yang benar itu bertebaran dalam kalangan orang-orang yang beriman. Sebahagian daripada kalangan mereka mungkin orang yang berani yang berjihad. Ada yang faqih orang yang alim. Ada yang menjadi muhadis. Ada yang zuhud. Dan ada yang melaksanakan amal ma'ruf dan nahi mungkar. Dan daripada kalangan mereka itu mungkin tidak daripada pelbagai orang yang melakukan amalan-amalan kebaikan. Subhanallah. Dan Imam Ibn Hajar pula mengatakan tidak semisinya mereka berada dalam satu negeri. Bahkan mungkin mereka berkumpul di atas satu perjuangan dan bertebaran, bertebaran di atas seluruh dunia. Subhanallah. Allahu Akbar. Muslimin muslimat dia mati Allah sekalian. Saya ulang lagi sekali hadis Nabi ni Nabi sebut apa? Sentiasa ada segolongan daripada umatku yang menegakkan perintah Allah tanpa ada sesiapa yang dapat memudaratkan mereka daripada kalangan orang yang menghalang dan orang yang menyelisihkan mereka sehinggalah datang ketentuan Allah dan mereka tetap dalam keadaan demikian. Imam Nawawi sebut siapakah mereka itu? Mereka itu di kalangan orang yang berani dan berjihad. Ada yang fakih, ada orang yang alim yang mempertahankan ilmu yang benar orang yang men, dan ada yang melaksanakan amar makruf yang selalu menyuruh buat kepada kebaikan-kebaikan walaupun dihalang tetap buat dan ada di kalangan mereka itu yang mencegah kemungkaran dan mereka ini bertebaran di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala jadi mudah-mudahan Allah memilih saya walaupun jalan ini mungkin perik dan mencabar tuan-puan sekalian. Berada di golongan yang tidak akan dikalahkan. Yang sentiasa mendapat perlindungan daripada Allah. Dan tidak ada sesiapa manusia yang boleh memberi mudarat. Melainkan kita yakin bahawa mudarat itu semata-mata hanya senyap datang daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar, Masya Allah. Tadi ada orang tulis, saya belum habis lagi tuan-puan sekalian 15 Tanda-tanda akhir zaman bila berlaku 15 ini akan berlakunya kiamat Nabi sebut apa dia akan Allah turunkan bala. Yang menjadikan suatu ketua suatu kaum adalah orang yang terhina di antara mereka. Yang penting ada pengaruh, yang penting ada sokongan, tak kisah dia tu orang hina ke apa tetap akan naik. Yang ke-10 seseorang dimuliakan kerana ditakuti kejahatannya. Ini dah berlaku. Seseorang itu akan dimuliakan kerana takut kejahatannya. Yang tu rumah-rumah kita dengar. Kenapa kau orang tu naik? Kenapa orang tu sokong? Dulu sokong orang ni, tiba-tiba sokong orang ni. Oh, patutlah sebab nampak kumpulan ni mungkin akan naik. Jadi dia akan berpindah sebab kalau dia tak sokong, nanti kalau orang ni naik, dia mesti kena. Dia mesti akan kena, kena SPRM ke, dia mesti akan kena, kena tangkap ke, dia kena dibicarakan. Jadi orang yang dulu ni buat keburukan, buat pecah amanah masa dia jadi pemimpin, kemudian bila dia tengok musuh dia nak naik, Maka masa itulah dia akan berpindah kepada musuh, menyokong musuh. Sebab bimbang kalau musuhnya memerintah, dia akan dibicarakan. Nauzubillah min zalik. Ini simple, simple, apa simple matematik je. Sifir yang mudah je. Kita dah nampak perkara ni berlaku lompat sana, lompat sini sampai kita hilang kepercayaan dah kepada sistem pemerintahan demokrasi ni. Subhanallah. Disebutkan di sini seseorang dimulakan kerana ditakuti kejahatan. Sebab takutnya kejahatan yang dia akan lakukan, lalu dia dimulakan. Nabi sebut lagi yang ke sebelas, Tanda-tanda yang akan diturunkan bala dan bala memang dah diturunkan pun. Khamar, arak sudah diminum di merata tempat. Malaysia dah lama dah dijual di merata tempat. Kan? 7E pun ada, mana-mana pun ada. Diminum pun di merata tempat. Yang kedua belah kain sutera banyak dipakai oleh kaum lelaki. Kemudian yang ketiga belas, para artis disanjung-sanjung. Disebut dalam hadis Nabi ni, tuan-puan Sekilan Para artis, para penghibur disanjung-sanjung. Hiburan ini bukan tujuan kita. Dia adalah sampingan yang mana kita perlukan untuk memenuhi fitrah. Tetapi hari ini, hiburan menjadi satu fokus tujuan utama. Manusia hari ini 24 jam hiburan lebih banyak daripada ibadah itu sudah pun jelas sangat ketara. Tetapi apabila artis disanjung, maka turunlah bala daripada Allah Subhanahu SWT. Kemudian yang ke-14, muzik banyak dimainkan. Betul, muzik banyak dimainkan. Nasyik pun muzik benda itu dentam. Nasyik memuji Allah memuji Rasulullah. Nasyid bawa mesej-mesej agama tetapi dia punya muzik tu sebab itu dah lama saya pun jadi macam kenapalah dah jadi terlampau muzik tu sampai tak dengar. Tak dengar apa Nasyid tu cakap dah tak dengar. Saya sokong Nasyid. Saya suka. Saya jumpa orang-orang Nasyid saya puji. Saya kata bagusnya Ustaz Nasyid. Tetapi tolonglah jangan merosakkan nilai-nilai nasyid dengan muzik yang keterlaluan sampai mesej tu tak sampai. Dengan nasyid pun dengan berjoget-joget. Nasyid tapi berjoget-joget. Patutnya nasyid itu adalah satu hiburan alternatif untuk umat Islam supaya hiburan itu boleh menggantikan hiburan yang lara yang melalaikan. Jadi biarlah nasyid itu kena dengan seni katanya Kena dengan boleh nak masukkan lagu-lagu Tetapi lagu-lagu yang mendamaikan bukan benda tu dentam Supaya sampailah mesej tu Nasyid tu minta ampun tetapi lagu benda tu dentam, dentam. Nasyid tu mengakui dosa Saya sangat suka nasyid-nasyid yang lama Raihan, nasyid-nasyid hijar, nasyid-nasyid robani Nasyid-nasyid kumpulan-kumpulan yang lama, nada muni dan sebagainya Walaupun lagu mereka tu kan tak trending sangat Tetapi bila kita dengar tu Kan yang ditulis Ustaz Pahrojois dan sebagainya Menangis kita boleh dengar Melahirkan keinsilafan Kita jadi terduduk, kita jadi sayu Tapi bagaimana nak wujudkan rasa sayu Kalau muzik bertentu detam Walaupun seni katanya bagus Jadi semua tu kena seiring tuan-tuan puan-puan sekalian Ha, semua ustaz sebut semua ni lah kan Muzik banyak di 15 generasi akhir umat ini melaknat menyalahkan jenasi pertama sahabat Allahu Akbar Masya Allah dan yang terakhir tuan puan-puan sekalian ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Masya Allah mengkandangkan agama kerana dunia na'uzubillah min zalik na'uzubillah min zalik banyak sangat ni lima maksiat yang akan disegerakan balasannya na'uzubillah min zalik apa belum-belum yang tidak masalah kau Allah Allah kebaikan dia memasih akan Ini saya baca apa ni? Perisiwa akhir zaman. 40 hadis perisiwa akhir zaman. Dia menghimpulkan hadis-hadis yang sahih tentang perisiwa akhir zaman. Ni Ustazah sebenarnya nak baca ni. Masya Allah yang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis Nabi SAW. Berkenaan dengan inilah last ni. Depan ni saya tak ada baca dah mana-mana dalil ataupun hadis Nabi. Sebab saya sebenarnya ada program. Okey. Nabi SAW wa, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda hari riwayat Tirmizi. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata, pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke tempat sembahyang dan beliau melihat beberapa orang di kalangan sahabatnya yang tertawa terbahak-bahak. Nabi melihat ada beberapa orang sahabat Nabi ketawa terbahak-bahak, gelak kuat. Lalu beliau bersabda, "Jikalau kamu memperbanyakkan ataupun mengingati sesuatu yang memutuskan segala kelazatan yang nikmati, nescaya aku akan dapati kamu bukan seperti sekarang." Nabi tegur, Nabi kata, Kalaulah kamu banyak mengingati sesuatu yang memutuskan kelazatan, maka kamu takkan ketawa terbahak-bahak seperti ini. Lalu Nabi sebut oleh itu, Perbanyakkanlah mengingati sesuatu yang memutuskan segala kelezatan iaitu mati. Maka bahawa yang tidak berlalu satu hari ke atas kubur, malaikat kubur berkata kepada manusia. Masya Allah. Nabi sebutkan tentang bagaimana kubur ini selalu berkata kepada kita tapi kita tidak dengar. Nabi sebut sesungguhnya tidak berlalu satu hari ke atas kubur malaikat kubur berkata kepada manusia Akulah tempat perasingan akulah tempat persendirian akulah rumah tanah akulah tempat yang penuh dengan ulat Maka apabila dikuburkan seorang yang beriman kubur akan berkata kepadanya Selamat datang untukmu sesungguhnya engkau adalah orang yang paling kukasihi yang berjalan di atas belakangku pada hari ini urusanmu telah diserahkan kepadaku maka engkau akan melihat betapa aku akan berbuat baik bagimu lalu kubur itu akan meluas sejauh mata memandang dan dibukakan baginya satu pintu yang dapat menyampaikannya ke dalam syurga dan apabila dikuburkan seorang yang banyak melakukan maksiat ataupun orang yang kafir maka kubur akan berkata kepadanya tidak ada ucapan selamat datang pagimu. Sesungguhnya engkau adalah orang yang paling ku benci yang berjalan di atas belakangku. Pada hari ini segala urusanmu telah diserahkan kepadaku. Maka engkau akan melihatkan betapa aku akan membalas perbuatanmu. Lalu kubur itu menghimpitkan sehingga berselisih tulang-tulang rusuknya. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan kejadian ini, beliau menyilang di antara jari-jari tangannya. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, Maka Allah Ta'ala mengerahkan kepadanya 70 ekor ular yang sangat berbisa. Jikalau hanya seekor daripadanya menyemburkan bisanya ke atas permukaan bumi ini, pasti tidak akan tumbuh lagi sebarang tanaman sampai ke akhir umur dunia nanti. Maka ular-ular -ula yang berbisa tadi menginggit dan mengelukainya dan teruslah ia dalam keadaan yang sedemikian itu sehingga sampai waktu untuk dihisap di hadapan Allah. Begitulah keadaan kubur. Adakalanya merupakan satu taman di antara taman syurga ataupun salah satu lubang daripada lubang api neraka. Nauzubillah min zalik. Sahabat-sahabat di mata Allah sekalian, hadis yang panjang saya bacakan tadi secara kesimpulannya Nabi menggambarkan dan Nabi menegur satu seorang di kalangan sahabat yang sedang ketawa terbahak-bahak dan Nabi tegur, Nabi kata sesungguhnya apabila kamu mengingati sesuatu yang memutuskan kelazatan itu mati kamu tidak akan ketawa terbahak-bahak seperti ini jadi berhati-hati dengan apa-apa yang kita lakukan sampai kita ketawa tak ingat nak mati kita cakap. Tak kita ketawa sampai tak ingat mati. Kita bimbang kita mati dalam kadang ketawa terbahak-bahak dan Nabi sebut orang yang banyak ketawa kan sampailah ia boleh mengeraskan hati tuan-puan sekalian. Hadis Nabi tu Nabi menyebutkan bahawasanya tidak berlalu satu hari malaikat kubur berkata dan bercakap kepada kita. Hanya kita tidak mampu mendengar perkataan kubur. Kubur berkata akulah tempat sempit, akulah tempat yang kotor, akulah tempat yang gelap dan akulah tempat yang dipenuhi dengan ulat. Subhanallah. Tapi kita tidak dengar perkataan kubur memberikan amaran dan peringatan kepada kita. Lalu Nabi menyambung hadis tersebut. Apabila dibawakan uh, jenazah orang-orang yang baik orang-orang yang saleh orang-orang yang beriman Lalu kubur berkata, "Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Selamat datang kepadamu. Engkaulah orang yang aku cintai yang berjalan di atasku selama ini." Lalu apa yang berlaku? Dengan izin Allah, kubur meluaskan seluas mata memandang. Lalu ada satu sudut dalam kubur tersebut ada satu pintu yang boleh menyampaikannya ke dalam syurga dan telah mula menikmati keindahan taman syurga sementara di dalam kubur. Tetapi ia sudah tentu tidak sama dengan taman syurga yang sebenar, tidak. Kemudian apabila dibawakan kan ahli kubur ataupun si mati di kalangan orang-orang yang fasik. Siapakah orang yang fasik? Orang yang sentiasa melakukan maksiat dia dimati dan kadang, kadang tak sempat bertaubat. Ataupun orang yang musyrik, orang yang melakukan kesyirikan. Lalu apa yang berlaku? Kubur lalu berkata kepadanya, Engkau adalah orang yang ku benci selama ini yang berjalan di atasku dan dan urusanmu diserahkan kepadaku pada saat ini dan nantikan apa yang aku akan pelakukan kepadamu. Lalu apa yang Nabi sebut? Lalu kubur merapatkan. Ini disebutkan sebagai himpitan kubur sehingga kan Nabi merapatkan kedua jari-jarinya. Nabi menunjukkan perbuatan begini di hadapan sahabat. Lalu rusuknya saling berselisih. Nauzubillahi min zalik, nauzubillahi min zalik. Kemudian Nabi menyambung, lalu diutuskan kepadanya 70 ekor ular yang berbisa dan sekiranya satu ekor melepaskan bisanya di atas muka buminya, maka tidak akan ada satu pohon yang boleh hidup dalam tempoh yang lama. Betapa berat dan teruk dahsyatnya bisa ular itu baru seekor. Kemudian ular itu akan menyeksanya sampailah dia dibangkitkan sehingga ke mahsyar kelak. Nauzubillah min zalik. Dan Nabi menyudahkan dengan satu perkataan yang mana Nabi sebut sesungguhnya. Sesungguhnya kubur itu adalah salah satu taman daripada taman syurga Allah ataupun lubang daripada salah satu lubang ataupun jurang api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Akbar. Tuan, Tuan sekalian boleh cari ni Penawar Hati 40 hati. Saya suka dua buku ni, satu 40 hadis Penawar Hati, satu 40 hadis Perisiwa Akhir Zaman. Boleh cari kau ada jual di Google apa saya tanya tapi buku ini yang menguatkan saya. Bagaimana apabila kita rasa kan lemah dengan ujian-ujian dunia bila kita baca tentang peristiwa akhir zaman, kita mula fikir kita perlu menyiapkan diri untuk menghadapi fitnah-fitnah akhir zaman yang disebutkan dalam 40 peristiwa akhir zaman. 40 peristiwa akhir zaman berdasarkan hadis Nabi. Kemudian apabila hati kita terhenyak dengan kesedihan dan kelukaan dunia dan sebagainya. Saya baca 40 hadis penawar hati ini walaupun buku ni kecil harganya RM10 saja. Buku harga RM10 saja. Tetapi dengan nilai RM10 buku ini tuan-puan sekalian penawar hati ini Ia, ia telah me, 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 membunuh perasaan cintakan dunia berlebihan Sebenarnya yang menjadi ujian besar bagi kita yang disebut dalam hadis Nabi Umat Islam kita lemah bukan sebab tak cukup hiburan, bukan tak cukup rehat, bukan tak cukup makan. Kita dah terlebih makan, terlebih rehat, terlebih tidur, terlebih berhibur. Yang melemahkan kita apa? Nabi sebut. Bila sahabat bertanya, siapakah kenapa umat Islam akhir zaman begitu lemah? Nabi kata mereka ditimpa al-wahnu, penyakit wahan. Lalu sahabat bertanya, apakah penyakit wahan itu ya Rasulullah? Rasul sebut iaitu Hubbu dunia maut. Mereka itu terlalu mencintai dunia dan mereka takut sangat mati. Subhanallah. Orang yang pro vaksin kan bila bergaduh, kalau bergaduh yang cakap elok amai. Yang bergaduh dia cakap orang yang orang yang anti vaksin dia cakap kepada orang pro vaksin takut mati. Sebab tu nak vaksin sangat jadi kedai Yahudi lah jadi itu inilah macam-macam lah. Takut sangat mati sampai menghalalkan benda yang haram propaganda sekian-sekian orang anti vaksin cakap kan kan cakap takut mati sebab itu sanggup ambil je vaksin takut sangat mati ini syirik sekian-sekian lawan hujah pula orang yang ambil vaksin kenapa takut sangat nak ambil vaksin takut mati ke sebab orang anti vaksin kata kalau ambil vaksin nanti boleh jadi kematian boleh jadi sekian-sekian nampak tak tak sudah bergaduh ni Dua-dua pun dengan hujah yang sama. Yang pro vaksin kata yang ni tak nak ambil vaksin takut mati. Yang ni pula kata yang ni nak ambil vaksin sebab takut mati. Sebenarnya kita semua takut mati. Saya pun takut mati tuan-tuan sekalian. Tak ada orang kata bersedia dah mati. Eh dah lama dah tunggu. Tak sabar rasanya. Dah ready macam-macam dah. Tak mati-mati. Lepas -mati. tu esok dia hidup lagi. Ya Allah tak mati lagi hari ni. Bila lah aku nak mati. Kita tak akan jumpa orang yang berani mati. Semua takut Saya takut Ahli ulama' semua takut nak mati Tetapi yang membezakan adalah Yang Nabi sebut takut mati ni adalah Yang dicela ni Yang melemahkan ni Takut mati tanpa persiapan Tuan-puan sekalian Takut mati Tapi tak hijrah Takut mati Tapi masih tak tutup aurat Takut mati Takut mati Tapi tak bertaubat Takut mati Buat maksiat Ini yang Nabi sebut Golongan yang tercela golongan yang ah, yang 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 lemah yang menyebabkan umat Islam jadi lemah golongan ni. Tapi kita takut mati tapi buat amalan itu takut yang syar'i. I. Takut yang dibenarkan mesti ada rasa takut. Takut mati dengan hijrah, takut mati kita taubat, takut mati dirikan solat, takut mati kita sedekah, takut mati kita tutup aurat. Sebab itu ciri-ciri orang yang persiapan dah buat persiapan mati kalau orang tanya ustazah saya tak tahu saya ni sebenarnya orang dah buat persiapan untuk mati atau tidak. Sebab dalam hadis Nabi Nabi sebut orang yang paling bijak adalah orang yang buat persiapan untuk mati. Jadi saya tak tahu saya saya dah buat persiapan belum. Saya kata bukalah bermasuk kamu dah gali kubur, kamu dah beli kapan sendiri, kamu dah ukur saya kamu, sekian-sekian tidak tetapi maksud kamu berbuat persiapan untuk mati adalah kamu sentiasa berhati-hati tidak setiap hari kamu perhatikan diri kamu tidak melakukan maksiat buat maksiat cepat-cepat taubat sebab nak bersiap kok mati dalam maksiat cepat-cepat hijrah cepat-cepat taubat janganlah anggap kan tak apalah sekarang ni cari rezeki dengan cara ni nanti dah dapat kumpul duit apa semua hijrahlah kita tak tahu tuan puan sekalian umur Allah boleh tarik anytime itu hak Allah nyawa Allah bagi Allah boleh tarik anytime dan malaikat maut tidak akan pernah cuai dalam melaksanakan tugasnya merayu ai mata darah sekalipun kalau malaikat maut sampai kepada kita kita tidak boleh menghalang malaikat maut menjalankan tugasnya Merayulah macam mana pun, janjilah macam mana pun, aku akan zikir tanpa henti, aku akan ni janji macam mana di hadapan Allah saat itu. Merayu untuk diberi tempoh satu hari, takkan diberikan, sedangkan satu saat pun Allah tidak akan lengahkan. Ini disebut di dalam Al-Quran. Apabila tiba kematian, tidak akan lambat satu saat, tidak akan dicepatkan satu saat. Sebab itu ciri-ciri orang yang menyiapkan diri untuk mati adalah dia selalu berusaha untuk melakukan kebaikan, meninggalkan larangan dan sebagainya. Dan insya Allah jika kematian datang, kita diberikan khusnul khatimah. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Subhanallah. MasyaAllah, Alhamdulillah, musimi-musimat ni mati Allah sekalian, sekian. Saya mohon maaf salah dan silap sepanjang penyamayan saya. Saya tak akan lari daripada kesilapan dan kecuaian dalam menuturkan kata-kata. Lagi-lagi, apa yang saya cakap ini tanpa teks dan sebagainya. Tanpa saya bersiap dengan rapi dan sebagainya. Dan mudah-mudahan ilham yang Allah berikan itu, walaupun mungkin adalah kesilapan yang saya lakukan, ia masih tetap dalam rangka, dalam lingkungan radha Allah, kan, keberkatan daripada Allah dan sebagainya. Insyaallah mudah-mudahan sahabat-sahabat sekalian adalah merupakan sahabat-sahabat yang yang bersama-sama dengan saya Sahabat-sahabat yang sentiasa menyokong Sahabat-sahabat yang selalu mendoakan Tuan-puan sekalian Dan insya Allah kitalah yang disebutkan dalam hadis Nabi Suatu golongan yang sentiasa dimenangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, satu golongan yang tak akan dimudaratkan oleh manusia yang lain, walaupun ada orang yang membenci, walaupun ada orang yang menselisih, walaupun ada pihak-pihak yang ingin menjatuhkan, tetapi di sana tetap ada pihak-pihak yang akan mempertahankan, yang akan melindungi, dan insya Allah kita lah orang-orang yang disebutkan di dalam hadis Nabi tersebut dan mudah-mudahan kita mati dalam keadaan jihad fi sabilillah mengikut kadar kemampuan masing-masing. Saya tidak memaksa tuan-puan untuk buat sebagaimana cara saya. Tak perlu tuan-puan sekalian. Sebab alim ulama dah sebut gerakan amar ma'ruf mengikut kadar kadar masing-masing. Jadi inilah kadar yang mampu saya buat, saya buat. Tapi kalau kalian tidak mampu dengan kadar yang saya buat, tidak dipaksa. Subhanallah, tidak dipaksa kalau anda mampu dengan doa doa subhanallah selihkan doa saya tak kali lepas salat... kan ya allah Gagalkanlah perancangan jahat. Gagalkanlah mereka-mereka yang melakukan kemungkaran. Doa-doa. Ya Allah, kuatkanlah mereka yang menegakkan kebenaran. Mereka yang mencegah kemungkaran. Doa-doa. Subhanallah. Allahu Akbar. Esok-esok mudah-mudahan di hadapan Allah, kita boleh menjawab di hadapan Allah. Apabila Allah bertanya, apa yang kamu buat apabila melihat kemungkaran di hadapan mata? Ya Allah, aku berdoa. Ya Allah, aku berdoa. Ya Allah. Apa yang kamu buat apabila masyarakatmu semakin teruk dan sebagainya? Ya Allah, aku berdoa. Ya Allah. Masing-masing sedih akan jawapan sebab jawapan itu perlu disediakan sekarang bukan perlu disediakan sebaik dalam kubur ataupun di masyar. kerana jawapan itu adalah apa yang kita lakukan saat hidup di dunia ini Allahuakbar tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat sekalian terima kasih sekali lagi Mohon maaf dan salah dan silap. Saya sayang semua kerana Allah dan kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di sini kita bertemu di syurga Allah, kita bersatu. Di syurga Allah kita bersatu. Amin ya rabbal alamin wa billa taufi wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan surah wal as bismillahirrahmanirrahim subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih bismillahirrahmanirrahim wal as innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil wa tawasaw bis sabr sadaqallahul azim